Bawah mi apa dia? Ha? Bom, bom kepala otak hang. Dia kata bom. Ha, sebab tu kita nak ajar Jawi. Sebab orang Melayu pun tak boleh baca Jawi. Ha, bawah mim kitab lama ialah bumi. Bawah mim, bumi. Silap baca jadi bom. Kan kitab apa Rumi, kalau tuan-tuan baca dalam Mata Al-Badrin, dia tulis apa? Selepas daripada sembahyang, hendaklah kita memanjangkan akan Zain Kapra. Memanjangkan apa? Memanjangkan zakar. Mampu ya tuan-tuan. Lepas sembahyang, sembahyang panjang zakar. Sebab tu kita menjanji. Sebab itulah kita, alhamdulillah kerajaan ini nak bagi 3 lai. Supaya boleh baca semula Jawi ni. Kalau silap baca memanjangkan zakar, rupanya memanjangkan zikir. Ni Jawi ni. Abduhu wa rasuluh sayyidul mursalin salawatullah wa salamuhu alaihim wa alaihim ajma'in. Qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim ba'da a'udzu billahi samil alim minasy syaithanir rajim. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakumul ladzi khalaqakum min nafsin wahidah wa khalaqa minha zawjaha wa bassa minhumā rijalan katsiran wa nisaa'a wattaqullaha allazi tasaaluna bihi wal arham innallaha kana 'alaykum raqiba. Amma ba'. Tuan-tuan yang dikasihi dan rahmati Allah, yang saya kasihi pengacara majlis, yang berusaha pengurus masjid, ahli jawatan kuasa, tuan imam, tuan-tuan sidang hadirin yang dikasihi sekalian. Alhamdulillah, kita menyambut akan Ma'al Hijrah. Tuan-tuan, hijrah ini berlaku bukan pada tanggal 1 Muharram. Kalau tuan-tuan baca dalam sirah Ibnu Hisham ataupun Ibnu Ishaq, hijrah berlaku pada tanggal 27 Safar. 27 Safar pada hari Khamis. 27 Safar Nabi tuan-tuan duduk di gua di Jabal Sur, Sawawra, Sur. Berada di situ 4 hari 3 malam. Maksudnya hari Khamis, hari Jumaat, hari Sabtu, hari Ahad, Nabi bertolak. Nabi bertolak pada tanggal 1 Rabiul Awal. Bukan pada tanggal 1 Muharram. Maksudnya peristiwa hijrah berlaku 27 Safar. Pada pagi 27 Safar, puak-puak Quraisy telah berada di Darun Nadwah. Darun Nadwah ini ialah satu tempat yang mengasaskan, membina ialah Qusay bin Kilab. Qusay bin Kilab ni ialah nenda Nabi SAW. Di Darun Nadwah ni, mereka puak-puak Quraisy berkumpul. Kepala dia, ketua dia, mereka lantik namanya Umar bin Hisham. Kalau sebut Umar bin Hisham, tuan-tuan tak kenal. Tapi sebenarnya Umar bin Hisham ada lakab, ada gelaran dia. Umar bin Hisham, gelaran dia ialah Abu Jahal. Abu Jahal tuan-tuan kenal lah. Kan? Nabi pernah berdoa, Allahumma hdi ila Umarai. Berilah hidayah kepada dua Umar. Umar yang pertama ialah Umar bin Hisham, Abu Jahal. Umar yang kedua ialah Umar bin Al-Khattab. Allah buka pintu hidayah kepada Umar Al-Khattab. Abu Jahal ni dia jadi pengerusi. Pengerusi dalam mesyuarat. Apa tujuan mesyuarat tu? Untuk nak bunuh Nabi SAW. Abu Jahal ni kalau tuan-tuan dalam bahasa Arab, Abu ni bapa. Jahal tu maksud apa? Bodoh. Digelar bapa bodoh. Dia ni tuan-tuan dalam benda baik dia jadi bodoh. Tapi kalau benda tak baik dia jadi cerdik. Dalam masyarakat kita ada tak? Ada. Okey, dalam mesyuarat. Nak buat apa? Nak buat Ma'al Hijrah. Tanya pendapat, dia jadi bodoh. Kita nak buat Ma'al Hijrah ni, nak panggil Ustaz Abdullah Khairi. Dia tak cakap apa? Apa tak cakap? Nak bagi cadangan mutakati. Kan? Tapi bila ni kita nak buat sambutan tahun baru. Nak buat apa? Dia awal-awal angkat tangan. Karaoke. Ha, dia awal sekali. Ada tak dalam masyarakat kita? Ada. Inilah Abu Jahal. Dalam benda baik, dia tak kerti.
Tapi dalam benda yang tak elok, contohnya nak bunuh Nabi, orang lantik dia. Dia Abu Jahal, bapa segala bodoh. Jahal ni bodoh, Abu ni bapa bodoh. Kira yang bodoh tu dia bapa lah. Kalau lagi bodoh, dia panggil kepala bapa. Kan? Dia ni Abu Jahal, bapa yang jahil, bodoh. Tapi jadi pengerusi. Bila mesyuarat tu, tujuan dia apa? Nak bunuh Nabi. Bila mesyuarat, Abu Jahal mulalah. Kita ni duk tengok Muhammad ni lagi lama lagi teruk, pengikut dia lagi ramai. Hina Tuhan-Tuhan kita. Bila duk hina Tuhan-Tuhan kita, apa kita nak buat? Dia kata Tuhan kita ini boleh dinampak, boleh ditengok. Tuhan kita boleh dipegang. Tuhan dia tak nampak. Tuhan dia tak boleh pegang. Sebab tu pernah tuan-tuan, saya didatangi oleh pelajar Cina yang bukan Islam. Dia tanya kat saya, "Ustaz, mana Tuhan Ustaz?" Saya kata, "Tuhan saya tak nampak. Tuhan kami nampak. Tuhan kami boleh pegang." Saya bagi analogi dekat dia, simple lah. Saya kata, kalau Tuhan itu boleh nampak, bagaimana orang yang lahir mata buta? Macam mana dia nak tahu Tuhan dia? Lahir buta mata. Jadi tak ada Tuhan bagi dia. Bagaimana orang yang lahir tangan tak ada? Kalau tangan apa? Tuhan tu boleh dipegang. Tangan tak ada. Maksud dia tak ada Tuhan bagi orang yang cacat tangan. Tuhan kami berada pada hati, keyakinan. Kami yakin, sebab tu dalam iman disebut watasdiqu bil qalbi. Kamu yakin dengan hati, terima. Tuhan kita ada dengan keyakinan. Dia tanya saya, keyakinan macam mana? Kamu yakin tak? Angin tu ada. Ya, mana angin? Saya tanya budak ni, mana angin? Dia kata, angin bila kipas berpusing. Bila kipas berpusing, angin ada. Mana angin? Kipas. Angin mana? Angin. Menunjukkan Allah cipta angin, dia tak boleh buktikan angin. Angin tu ciptaan Allah. Menunjukkan bahawa Allah yang mencipta lebih hebat daripada angin. Akhirnya tuan-tuan, 2 tahun lepas, bukan Chinese, dia Siam ni, masuk Islam. Nama Cawalid. Cawalid. Alhamdulillah, dia masuk nama Firdaus Cawalid. Siam, tapi Allah buka pintu hidayah dan masuk Islam. Macam itulah. Mereka kata, dia hina Tuhan kita. Dia kata, Tuhan kita berbentuk, kita buat daripada makanan. Kemudian makanan tak ada, kita ambil Tuhan kita, kita makan. Macam mana nak buat? Cuba bagi pandangan. Ni Abu Jahal lah. Ada seorang nama Abu Aswad. Saya cadang, kita bawa Muhammad ni, buang daerah. Hantar pergi ke Afrika ke, ke mana tempat yang paling jauh, supaya dia jauh daripada kita. Mereka bincang. Tiba-tiba ada seorang kata, jangan. Muhammad ni duduk di sini, kita gelar dia Al-Amin. Cakap dia boleh terpengaruh. Dia tak pernah menipu. Dia ni cukup hebat. Kita hantar buang daerah, duduk di sana, akhirnya dia tubuh cawangan. Silap-silap, dia tubuh satu tentera yang kuat, serang kita semula. Tolak-tolak cadangan ni. Lalu cadangan Abu Aswad ditolak. Abu Jahal buka pula. Apa yang kita nak buat sekarang ni? Tiba-tiba bangun seorang lagi. Apa kata kita buat satu tong yang besar, yang boleh muat manusia? Tong itu kita letak depan Kaabah. Kita masukkan Muhammad di dalam, biar dia duduk dalam tu panas, dia kering, jangan bagi minum, dia mati dalam tu. Semua pun fikir, macam mana ni? Tiba-tiba Abu Jahal kata, tidakkah Muhammad ini namanya Muhammad bin Abdullah? Abdullah bin Abdul Muttalib. Abdul Muttalib bin Hashim. Hashim bin Abdul Manaf. Abdul Manaf bin Khusay. Khusay bin Kilab. Dia keturunan Bani Hashim. Abu Talib mentadbir Mekah pada ketika itu. Kita tinggal Muhammad, tidakkah dia ramai keturunan, mereka akan selamat dia. Tak boleh. Macam ni idea ni tak boleh pakai. Terdik rupanya Abu Jahal ni, dalam bodoh-bodoh terdik. Lalu Abu Jahal kata, pandangan ni semua tak boleh pakai. Ikut pandangan aku. Apa dia? Abu Jahal kata, apa kata kita cari seorang anak muda yang hebat, pandai main senjata, kita hantar anak muda ni pergi bunuh Muhammad. Semua pakat bangun. Ini lagi cadangan, lagi teruk, dia kata.
Kalau seorang bunuh, Muhammad kamu kata, ramai adik-beradik, keturunan hebat. Mereka akan bangun, habis kita. Abu Jahal kata, kamu ni tak dengar lagi cadangan aku. Apa kata kita lantik di kalangan Bani, kaum-kaum kita yang banyak ni. Setiap orang hantar seorang. Anak muda yang pandai main pedang. Setiap seorang daripada kaum ni, setiap kaum seorang. Mereka wakil. Lalu mereka pergi ramai-ramai, bunuh Muhammad. Bila bunuh Muhammad, kalau Bani Hashim, kita nak dakwah, tak boleh sebab ramai. Tengok, pendapat Abu Jahal ni diimplement sekarang. Implement macam mana? Kalau nak buat jahat, buat ramai-ramai. Tak kena. Nak rasuah, rasuah ramai-ramai. InsyaAllah clear. Nak curi, curi ramai-ramai. Kan? Seorang kena. IC bagi kat Cina seorang, kena tuan-tuan. Bodoh, kerja bodoh. Buat ramai-ramai, tak kena. Kan? Ini pendapat Abu Jahal. Lalu semua angkat tangan. Setuju. Kita hantar setiap daripada Bani ini, seorang pemuda pandai main pedang, pergi bunuh Muhammad. Bincang tu pada pagi 27 Safar. Bila bincang, ingat tak Nabi SAW, وَمَا أَرْسَلْنَاكَ إِلَّا رِجَالًا نُوحِي إِلَيْهِمْ. Tidaklah kami utus kepada rijal, Nabi-Nabi, kalau tengok tafsir. Nabi-Nabi ni kecuali wahyu. Nabi dapat ilmu dengan wahyu. Tuan-tuan kena ingat, Nabi dapat ilmu dengan wahyu. Kita fasalu ahlal zikri in kuntum la ta'lamun. Sama ayat tu. Bagi kita fasalu, tanya orang yang tahu kalau kita tak tahu. Sebab tu kita jangan tunggu wahyu. Duduk Taman Medan, kenapa tak datang masjid? Wahyu turun. Tak ada, tak ada. Kita fasalu ahlal zikri, kena menuntut ilmu. Kita kena datang ni tuntut ilmu malam ni, nak tahu peristiwa sejarah. Dia nak tanya betul-betul, siapa ahli qaryah, masjid, taman, medan? Memang orang sini. Cuba angkat tangan. Hei, tak ada orang? Siapa orang luar? Orang luar. Orang luar. Taman Medan mampus habis dah tengok. Yang datang orang luar. Bukan macam hebat sangat. Sebab Taman Medan ni banyak duduk di luar kan? Mereka dah pandai dah duduk di luar dah kan? Bagi orang luar masuk. Tuan-tuan, nak belajar, nak dapat ilmu, kena belajar. Fas'alu ahlal zikri in kuntum la ta'lamun. Tanya orang tahu jika kamu tak tahu. Saya electrical engineering. Orang panggil ustaz. Electrical engineering, tuan-tuan. Ijazah saya. Ijazah kedua saya, counseling Islam. Master saya, counseling. PhD, psikologi. Tak ada basic agama. Mengaji pure science. Mengaji tu fizik, kimia, bio, admat. Saya cukup minat admat, matematik tambahan. Matematik tambahan tuan-tuan, SPM A1. Dulu A1 lah. Kan? Mat A2. Matematik tambahan cukup minat tuan-tuan. Sebab matematik tambahan ni jalan memang betul. Jawapan tak betul, tak apa. Kan kita pun belajar kan matematik. Jalan memang betul, jawapan mampu. Ha tu matematik tuan-tuan. Jalan memang betul. Jawapan tak betul, tak apa. Tu dapat markah, alhamdulillah tuan-tuan. Nak bagi tahu macam mana dapat agama. Allah buka pintu hidayah saya. Bapak saya seorang guru pondok. Guru pondok bapak saya. Bapak saya masih hidup umur 84 tahun. Namanya Tuan Guru Haji Harun Haji Syafi'i. Masih sihat. Mata sebelah tak nampak dah. Memang tak nampak terus. Mata kanan 40% saja. Quran baca tak nampak. Dia kata aku tengok Quran, tak nampak. Tapi setiap pagi baca Quran. Saya tanya ayah macam mana? Quran, hadzal Quran fi suduri. Apa maksud dia? Quran tu dalam dada aku. Tak payah tengok pun tak apa. Allah bagi mata dia buta sebelah ni, tak nampak. Dia panggil apa? Glukoma apa saya nak sebut, tak arti. Yang kena tu, katarak tu, kan? Akhirnya buta sebelah ni. Belah ni 40% saja. Tapi alhamdulillah dia boleh bawa kereta. Boleh bawa kereta. Umur 84 boleh bawa kereta. Tapi alhamdulillah kereta tu semua kepek. Dia hantam ikut suka. Pernah saya balik kerja naik van. Dia keluar simpang, terus keluar. Saya duduk atas van tu, driver tu kurang ajar punya orang tua ni. Dia maki tuan-tuan. Saya tengok-tengok, rupanya yang maki tu ayah saya.
Saya kata, pakcik, siapa maki, kenapa maki kereta tu? Keluar tak bagi signal, dia kata. Saya nasib tak hentam dah. Saya kata, pakcik, driver tu ayah saya. Oh, minta maaf, tak minta maaf. Dia tak nampak, tuan-tuan. Walaupun tak nampak, Allah bagi Quran di dada. Orang baca silap, dia tahu baris bawah ke atas. Sebab apa? Dia nahu dia, jangan tanya. Dia boleh i'rab Al-Quran. Orang mengaji bahasa Arab tahulah. I'rab Al-Quran ni, dia boleh tahu baris tu betul atau tidak. Tapi Allah bagi dia, tuan-tuan, panjang umur. Saya dapat ilmu macam mana? Berguru dengan dia. Duduk masa mata dia masih elok. Saya buka kitab. Kitab kuning tu. Kitab yang tulis jawi tu. Kitab lama, tuan-tuan tak? Kitab lama. Yang Bawamim. Bawamim apa dia? Ha? Bom, bom, pelau tahang. Dia kata bom. Ha, sebab tu kita nak ajar jawi. Sebab orang Melayu pun tak boleh baca jawi. Ha, Bawamim, kitab lama ialah bumi. Bawamim, bumi. Silap baca jadi bom. Kan kitab apa Rumi, kalau tuan-tuan baca dalam Mata'an Badrin, dia tulis apa? Selepas daripada sembahyang, hendaklah kita memanjangkan akan Zain Kapra. Memanjangkan apa? Memanjangkan zakar. Mampu ya tuan-tuan. Lepas sembahyang, sembahyang, panjang zakar. Sebab tu kita menjanji. Sebab itulah kita, alhamdulillah kerajaan ni nak bagi 3 lai. Supaya boleh baca semula jawi ni. Kalau silap baca memanjangkan zakar. Rupanya memanjangkan zikir. Ni jawi ni. Ada orang imam tuan-tuan. Dia tulis jawi baru. Saya pernah dengar ni khutbah baca. Hendaklah tuan-tuan. Kita mendirikan Islam. Dan kita mestilah kemetod. Kemetod. Kap mim wauta wauta. Committed. Kemetod tuan-tuan. Habislah Islam kita. Sebab tu kena mengaji jawi. Saya mengaji jawi dengan ayah saya. Pernah tuan-tuan di kampung saya datang pelajar Universiti Islam Antarabangsa. Jawi ni tuan-tuan sekarang ni dibarukan. Dibarukan. Dia baca alhamdulillah. Tek ni ditulis oleh pelajar universiti Islam. Dia naik dia bacalah, wakil lah. Alhamdulillah lepas itaqullah kita menerima kunjungan daripada pelajar Universiti Islam Antarabangsa. Ini orang seronok lah. Iaitu daripada Fa Kak Waw Taya Fekul Bawa Kak Waw Lam Taya. Dia baca apa? Kita menerima kunjungan daripada Pakulantai, Pakulantai Pengajian Islam. Pakulantai. Rupanya fakulti. Jam betul. Sebab tu kena belajar jawi. Nak faham agama ni tuan-tuan, jawi kena tahu. Maksud dia bahasa Arab. Fakulantai, fakulti. Satu kampung tuan-tuan di Penang, ni ceritalah. Dia baca khutbah 4 tajuk. Rabiul Awal, Muharram tu. Muharram, Rabiul Awal, Mi'raj, Raya. Dia naik tu, orang semua tahu dah. Rabiul Awal. Anak muda ni bengang. Satu hari tuan-tuan, kitab yang 4 tu, dia orang curi. Dia orang ambil di atas tu, sebab dia tinggal atas tu. Dia naik-naik, dia baca dah, siap dah. Rabi'ul Awal. 3 bulan Rabi'ul Awal. Jadi orang boleh hafal lah. Kan? Jadi anak muda ni bengang, naik, dia orang curi. Dia orang simpan. Dia orang letak yang majlis agama punya. Letak. Takutlah nanti khatib naik-naik, tak ada teks. Pening tuan-tuan. Dia pun naik-naik, lepas inna Allah tu, tengok-tengok. Allah, mana kitab aku ni? Ha, dia tak ada lah, majlis agama. Boleh lah. Tulis jawi. Boleh baca lah. Dia pun baca. Lepas alhamdulillah, itaqullah. Tajuk khutbah saya, penyalah gunaan dadah. Yang tukar kitab tu, dia orang baca teks kita, alhamdulillah dadah. Hendaklah kita menjauhi dadah-dadah yang menjadi musuh kepada negara. Iaitu, heja jawi. Ha, ra, waw, amzah, yanun. Heroin. Min fa waw amzah yanun. Morfin. Kokin kak waw amzah yanun. Dia tak pernah baca. Dia duduk baca 4 tajuk ya. Dia tengok-tengok ni apa menatang ni. Hentamlah. Dia orang bukan tahu. Dia pun naklah kita menjauhi dadah-dadah yang menjadi musuh kepada negara. Iaitu heroin, morfin, kokain. Tuan-tuan bayang heroin tu jadi heroin. Kokin jadi kokain. Morfin jadi morfin.
Yang bawah tu duduk, eh dadah baru ke ni? Tak pernah dengar ni tuan-tuan. Akhirnya ada seorang tu dia teringat, silap dia pun, dia gelak. Pakat gelak habis. Hari tu Jumaat, Lim dengan Yaakob, lingkup terus tuan-tuan. Sebab tu nak faham agama, bukan baca dengan Rumi. Sebab kitab jawin tuan-tuan, Allahu Akbar, tuan-tuan baca cukup dalam ilmunya. Sebab bila boleh baca jawi, tuan-tuan tengok, kita akan tahu sedikit tentang bahasa Arab. Sebab tu saya belajar agama dengan bapa saya, baca jawi. Baca jawi tu kitab lama tu. Baca, bila baca tak betul. Kemudian lepas baca jawi, dia ajar saya macam mana nak baca kitab Arab. Baca kitab Arab, baris kena betul. Bila nak tahu baris, kena tahu nahu. Kalau nak tahu nahu, kena tahu i'rab. Alhamdu, kita nak baca alhamdi boleh tak tidak? Kena tahu mubtada khabar. Kan? Kena tahu ni, isim fa'il apa semua ni. Kena tahu tuan-tuan, bila boleh i'rab, kita akan faham kitab agama daripada jawi yang bahasa Arab ni. Bila mengaji tu tuan-tuan, Allahu Akbar, baru ada ilmu basic. Dulu mengaji, fizik, kimia, bio, admat, mat tambahan. Tak mengaji. Pendidikan agama tuan-tuan SPM saya hafal lah. Hafal aja. Masuk jawab 10 apa A1. Tapi tak tahu apa. Quran baca ni saya hafal lah dulu. SPM ni hafal lah tuan-tuan. Sebab otak boleh lah hafal-hafal ni pandai sikitlah. Tapi alhamdulillah bila mengaji semula dapat ilmu dengan berguru. Sebab tu tuan-tuan saya bukan nak jadi ustaz. Akhirnya bila saya dah boleh baca kitab Arab, saya boleh cakap Arab, saya boleh i'rab. Tuan-tuan tahu berapa lama saya belajar bahasa Arab? 3 bulan. 3 bulan belajar bahasa Arab. Macam mana kita tahu kalimah untuk bercakap dalam bahasa? Bahasa Melayu boleh cakap kerana ada vocabulary, ada vocab bahasa. Ada kalimah. Saya nak pergi kedai, ada kalimah. Kedai saya pergi semua ada. Bahasa Arab macam tu. Nak tahu, kena ada kalimah. Misbahun, lampu. Sa'atun, jam. Misbahun lampu, mirwahatun kipas, kahrabaiyun elektrik, jidarun dinding, amudun tiang, ardun bumi, maktabatun kursi, kursiun kursi, kursi sama juga, kan? Rijalun lelaki, nisaun perempuan, pondanun pondan, tak ada lah pondan, tak ada lah kan? Saya hafal, zujajun cermin, kan? Nafizatun, tingkap. Saya hafal. Bila hafal, saya hafal mula kalimah. Kan? Yadun, tangan. Kan? Ainun, mata. Raksun, kepala. Syarun, rambut. Hafal ni. Uzunun, telinga. Kan? Ampun, hidung. Sebab tu bila disebut ampun, diletak di mana? Ampun, tuanku. Hidung, tuanku. Ampun tu hidung. Sinun, gigi. Asnanun, gigi. Famun, lidah. Kan? Bila sebut je, lisanun, lidah. Famun, mulut. Rokabatun, tengkok. Lehyatun, janggut. Sadion, tetek. Saya hafal semua ni. Bila hafal, saya atur kalimah. Bila atur kalimah, 3 bulan boleh cakap Arab. Agama, boleh tuan-tuan. Syarat dia, kena sungguh-sungguh. 3 bulan boleh cakap Arab, boleh tulis. Ayah, saya nak ambil 4 sanawi. Masa tu umur saya 26 tahun. Jangan tuan-tuan kata, sayang tuan 50. Ingat, Abu Layth Samarqandi menulis Tanbihul Ghafilin umur 50 tahun. Abu Layth Samarqandi yang menulis Tanbihul Ghafilin umur 50. Ada di kalangan kita, saya pencin tak mau buat apa. Oi, jangan. Ilmu kena belajar. Umur 26, ambil 4 sanawi. 4 sanawi ni macam sijil tinggi agama. Jadi saya pun pergi daftar sebagai pelajar tumpang. Pelajar tumpang ni tuan-tuan, pergi sekolah, duduk di belakang sekali lah. Masa tu saya anak 3 orang. Jadi bila duduk tu, anak saya duduk lari kat luar, isteri saya jaga. Pengawas, ketua pengawas masuk. Masuk, dia tengok saya dengan jambang ni. Dengan misai penuh. Dia kata apa? Cik, waris tak boleh tunggu dalam kelas, dia kata. Ni bilik peperiksaan. Dia ingat saya waris. Saya kata, saya bukan waris. Saya pun nak periksa juga. Ni, ketua pengawas kata apa? Tua-tua pun periksa. Memang kurang ajak betul ya, tuan-tuan. Dia kutuk saya. Saya kalau orang kutuk, saya semangat. Sebab tu tuan-tuan dalam hidup, semangatlah dalam belajar ilmu. Belajarlah, tak rugi tuan-tuan. Kita faham agama dengan ilmu yang kita buat,
kita beramal dengan ilmu lebih hebat tuan-tuan daripada kita ikut. Akhirnya saya ambil tuan-tuan belajar periksa tu 20 subjek semua Arab. Jawab semua. Betul tak betul jangan kira. Yang penting jawab. Keluar keputusan saya dapat pangkat 2 jahit jidan. Saya balik tunjuk ke ayah. Ayah, kenapa seronok sangat? Alhamdulillah ustaz. Ayah, jahit jidan pangkat 2. Pangkat pertama mumtaz. Yang kedua jahit jidan. Yang ketiga jahit. Yang keempat makbul. Dia kata hebat. Hang, dia kata 3 bulan, 4 bulan lah belajar bahasa Arab boleh dapat jahit jidan. Aku mengaji 7 tahun pondok, ambil dapat makbul, dia kata. Pangkat 4. Pergi mengaji lagi. Saya semangat nak mengaji apa? Dia kata pergi mengaji ambil diploma bahasa Arab. Saya ambil diploma bahasa Arab di Institut Ilmu-Ilmu Islam Abin. Ambil di situ. Rupanya mengaji di situ tuan-tuan, guru ni memang orang Arab semua. Arab yang tak boleh cakap Melayu dan tak boleh cakap orang putih. Dia boleh cakap apa? Arab semata-mata. Alhamdulillah 3 tahun tuan-tuan dapatlah diploma bahasa Arab. Kemudian bila dapat, saya sambung pula ambil ijazah dalam pendidikan Islam. Tengok, ini rentetan saya. Saya mula mengajar umur saya 40 tahun. 40 tahun jadi ustaz. Umur 40. Jangan ada di kalangan kita kata, saya dah 50, malas lah kata. Nak tunggu nak mati lah. Memang mati. Memang mati. Umur saya sekarang 51. Kawan-kawan tuan-tuan, semua mengaji akademik. Tak ada jadi ustaz. Tak ada jadi ustaz. Tapi saya jadi ustaz. Bila jadi ustaz, biasalah. Dia orang lantik saya jadi pengerusi alumni. Baru ni jumpa-jumpa tuan-tuan, kami ada 36 orang. 6 orang mati dah. Tuan-tuan, 6 orang mati dah. Di kalangan kawan-kawan. 3 orang, buah pinggang. Rosak. Seorang ni, jantung. 2 orang ni, kencing manis. 6 orang mati dah, kencing manis pada. Tapi hak 30 orang tu lagi teruk. Kena kencing. Hak tu teruk tuan-tuan, hak tu teruk lagi. Nak buat macam mana tuan-tuan? Sebab tu, alhamdulillah dengan agama, Allah angkat darjat. Yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utu ilma darjat. Allah angkat. Orang yang beriman, iaitu orang yang ada ilmu, berapa darjat? Allah angkat darjat. Sebab tu tuan-tuan yang dikasihi rahmati Allah, ketika mana tuan-tuan, petang tu, ni cerita balik ni, hijrah tadi ni, mereka ada mesyuarat putus 20 orang untuk bunuh Nabi. Lantik di kalangan semua ni wakil-wakil daripada kabilah Arab yang duduk di Mekah. Nabi SAW ingat dah didatangkan wahyu. Jibril datang. Nabi dapat ilmu daripada Jibril. Jibril datang. Wahai Muhammad, pagi tadi mereka berbincang di Darun Nadwah. Darun Nadwah ni yang tubuh yang buat ialah Qusay bin Kilab. Tetapi tuan-tuan, mereka bincang nak bunuh nenda cicit kepada Qusay bin Kilab. Mereka tak kenang siapa yang membina Darun Nadwah. Mereka berbincang nak bunuh kamu malam ini. 20 orang pemuda-pemuda Quraisy akan datang. Bila Jibril bagi tahu kepada Nabi Muhammad, Nabi Muhammad petang tu pergi jumpa dengan sahabat yang paling karib. Siapakah sahabat yang paling karib? Nama Abu Bakr bin Quhafah As-Siddiq radhiyallahu an. Sayyidina Abu Bakr. Sebab tu dalam hidup kita kena ada kawan yang baik di kalangan kita yang disebut sahabat ataupun disebut ikhwan. Kena ada tuan-tuan. Ni kita duduk dalam masjid ni, carilah kawan-kawan kita. Sebab kawan-kawan kita esok kalau tengok dalam hadis, dia dah masuk syurga, dia tak nak masuk lagi. Dia akan berjumpa, ya Allah, masa aku hidup, ya Allah, aku duduk di Taman Medan, selalu datang dengan kawan aku ni pergi masjid. Mana kawan aku? Ni orang ni akan tanya. Allah kata dia berada di dalam neraka Allah. Kawan ni akan minta, ya Allah, tolonglah keluarkan sahabatku ni, dia pernah datang masjid. Ni hebatnya orang yang baik. Sebab tu kita kena kawan, cari orang yang baik. Kena ada kawan kita. Tuan-tuan, ni kita kawan geng yang tak betul. Lama tak betul lah. Ni Nabi cari siapa? Kawan yang paling baik, Abu Bakr As-Siddiq. Wahai Abu Bakr, malam ni mereka datang nak bunuh aku. Macam mana kita keluar daripada Mekah malam ni? Kamu tunggu aku di suatu tempat, diberitahu. Lalu Nabi SAW malam tu lepas Isya pukul 10 lebih kurang macam tu, dia tidur.
tidur dengan nyenyak. Sebab apa? Sebab Nabi yakin Allah akan tolong dia. Sebab tu kalau kita ni tuan-tuan, tidur jangan lebih daripada pukul 2. Susah akan bangun subuh. Kan? Tidur awal, contohnya pukul 11 tidur dah. Ni tidur pukul 2, nak bangun subuh susah. Ha? Ada jumpa saya, "Ustaz, saya susah ustaz nak bangun subuh. Pukul berapa tidur?" "Pukul 5. Pukul 5 tidur nak bangun subuh pakai tak ada. Ha? Tidur awal. Tidur macam mana? Tidur seperti Nabi. Islam ni tak ada contoh tuan-tuan daripada agama yang lain. Islam ni daripada berak, daripada makan, daripada tidur, daripada berjalan, daripada apa nak buat, semua ada. Agama lain tak ada. Islam nak tidur, Nabi kata tidurlah dengan lambung kanan menghadap kiblat. Kerana apa tuan-tuan? Kerana usus kita ada di atas. Betul tak? Dia akan keluar dengan baik. Kan? Bukan tidur macam ni. Tidur macam tu tu yang jadi tak elok. Tidur macam ni. Supaya apa? Usus ni dia akan proses terus keluar ke rektum tu untuk buang najis. Nak tidur macam mana? Lunjurkan kaki. Nabi ajar. Kemudian baca doa 3 kun. Ni Nabi ajar. Ada tak agama lain ajar macam ni? Tak ada. Sebab itulah Firdaus Wong masuk Islam. Kerana apa? Kerana Islam. Islam ni punya dahsyat. Nak tidur, lunjurkan kaki, baca doa 3 kun. Bukan 3 kul tu, kul, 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 dah. 3 kul tu, kul huwallah 3 kali. Nabi ajar. Kul a'udzu birabbil falaq 3 kali, kul a'udzu birabbin nas 3 kali. Kemudian tu. Tarik. Insya-Allah syaitan takkan ganggu abang. Sama juga dengan mak cik, syaitan takkan ganggu mak cik kecuali suami mak cik. Suami mak cik bacalah berapa kul pun tak jadi, tuan-tuan. Kemudian dia ada lagi dalam hadis. Nabi kata apa? Sebelum kamu tidur, bacalah Allahumma aslamtu nafsi ilaika wa wajjahtu wajhi ilaika wa fawwaztu amri ilaika la malja'a wa la manja minka illa ilaika. Allahumma amantu bi kitabika alladhi anzalta wa nabiyyika alladhi arsalta. Tuan-tuan pernah baca tak? Tuan-tuan buka dalam Sahih Bukhari. Cara-cara nak tidur ada hadis ni. Nabi kata apa? Sesiapa yang membaca akan doa ini, kalau dia mati pada esok pagi, mati fitrah. Tak ada dosa. Kita tidur, ada doa tak? Tak ada, buka TV. Mati. Saya jamin syurga. Jamin syurga apa? Doa apa pun tak baca. Nak tidur, Nabi ajar. Tengok tertibnya Islam. Nak pergi berak. Nak pergi berak, Nabi kata jangan duduk lama dalam baitul syaitan, disebut sebagai rumah syaitan. Rumah syaitan tu ialah tandas tu. Sebab tu kalau masuk tandas jangan duduk lama. Tapi kita ni banyak duduk lama. Siapakah yang duduk lama? Perokok. Orang rokok. Dia boleh duduk lama dalam jamban tu. Sedap lah tu. Memang duduk berak punya busuk, dia duduk cium. Teruk betul lah. Layak tuan-tuan. Azan. Ah, okay. Kita berhenti sekejap untuk beri laluan kepada azan. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu akbar, Allahu akbar. Allahumma
Alhamdulillah, tersambung. Kat mana sambung tu, lupa dah. Sambung kat mana ya? Ketika Nabi SAW bersama dengan Sayyidina Abu Bakar, tuan-tuan, malam tu Nabi SAW dah atur dah. Dia tidur awal, tidur dalam keadaan nyenyak. Sebab apa? Sebab Nabi ni yakin dah Allah SWT akan pelihara dia. Ketika tuan-tuan pukul 4 pagi, pukul 2 pagi, Nabi pun bangun. Nabi bagi tahu, wahai Ali, kamu tidur di atas pembaringan katilku ini. Kamu tidurlah, Nabi pun keluar. Ketika Nabi keluar, tuan-tuan, Nabi tengok 20 pemuda Quraisy yang telah dilantik oleh Abu Jahal dan pengikutnya di Darun Nadwah. Dah kepung dah. Nabi SAW, tuan-tuan, pada ketika itu wahyu turun. Surah Yasin yang kita duk baca selalu, ayat yang ke-9. Apa dia? Waja'alna min baini aydihim sadda wa min qalfihim sadda fa'aghshaynahum fahum la yubsirun. Dan kami jadikan di antara kamu ni, maksud dia waja'alna min baini aydihim, belah kiri kamu ni sadda, tutupan, dan kami jadikan depan tutupan, belakang tutupan, dan mereka la yubsirun, tak nampak. Nabi, tuan-tuan, dapat wahyu tu, Nabi pegang pasir, Nabi tiup. Bila tiup, dengan izin Allah, pemuda 20 ni Quraisy tadi tertidur. Nabi dapat keluar. Inilah mereka guna, tuan-tuan, ketika saya dulu duduk kawan dengan geng pondok. Orang pondok. Ayah saya juga ajar pondok. Jadi berkawan lah. Dia orang guna ayat ni. Kan orang pondok pakai serban, pakai jubah, naik motor. Tok Guru kata, Nabi baca ayat ni, tertidur pemuda Quraisy. Mereka guna, tuan-tuan, naik motor lesen tak ada. Tuan-tuan try lah, insyaAllah. Kan? Bawa-bawa polis. Dia orang baca waja'alna min baini aydihim sadda wa min qalbihim sadda faghshaynahu fahum la yubsirun. La yubsirun, ulang 3 kali. La yubsirun, bagi tak nampak, tiup. Rupanya tiup-tiup nampak, tuan-tuan. Polis tahan, rupanya polis pun mengaji baca juga yang tu. Lah ni polis pun dah cerdik dah, tuan-tuan, dah berilmu dah. Terus tarik masuk balai tu, tuan-tuan. Nah, jangan-jangan ayat Quran jangan buat main-main. Nabi baca, tuan-tuan, wahyu turun. Bila baca, tuan-tuan, dengan izin Allah, tak nampak. Nabi keluar. Nabi keluar bertemu dengan Abu Bakar radhiyallahu. Ketika itulah, tuan-tuan, pemuda Quraisy terjaga. Terus masuk. Bila masuk, mereka duduk di katil Nabi, terus nak cincang. Bila nak cincang, ada seorang anak muda ni kata, kalau nak bunuh pun, biarlah kita tengok muka. Kurang-kurangnya kita pasti bahawa ini Muhammad. Tuan-tuan, mereka buka, tengok-tengok Sayyidina Ali. Sayyidina Ali, tuan-tuan, disebut radhiyallahu anhu. Ada orang sebut karamallahu wajhah. Ada ulama kata karamallahu wajhah ini ialah pendapat daripada Syiah. Sebab sahabat Nabi semua radhiyallahu anhum, Allah redha kepada mereka. Tapi Sayyidina Ali disebut sebagai karamallah, Allah pelihara wajahnya. Setengah ulama kata ini ialah laqab gelaran daripada Syiah. Karamallah. Ada setengah betul juga. Karamallah ni Allah pelihara wajah Sayyidina Ali, tak pernah tengok kemaluan dia. Sayyidina Ali tak pernah tengok kemaluan dia. Sebab perut dia buncit. Tak pernah tengok kemaluan dia. Kita jangan tanya. Lepas tu macam mana wajah nak berseri duk tengok kemaluan, kan? Karamah. Siapakah Sayyidina Ali ni? Menantu Nabi SAW.
Tuan-tuan bayang, dalam buat benda yang pasti sama ada hidup mati, dia bagi keluarga dia dulu. Kita, benda mati, bagi ke orang lain. Ha. Nabi benda hidup mati, bagi saudara dia dulu. Ini tengok Nabi SAW. Bagi siapa? Menantu dia. Tuan-tuan bayang tengok, ni hidup dan mati ni. Akhirnya tuan-tuan, Sayyidina Ali ni tuan-tuan kahwin dengan Fatimah. Daripada Sayyidina Ali lah keluar generasi berikutnya yang Nabi kata akan lahir daripada Sayyidina Ali inilah, daripada Sayyidina Hasan, iaitu Imamul Mahdi akhir zaman nanti. Dan alhamdulillah Sayyidina Ali lah tuan-tuan menantu yang Nabi sayang. Sebab apa? Sebab dia menantu, bukan saja menantu, sahabat Nabi. Satu ketika pernah Nabi balik daripada peperangan, Nabi letih. Nabi cari menantu dia. Ali, aina anta? Cari menantu. Kita tuan-tuan, pak mentua kita cari kita tak? Dia kata, hantu tu balik lagi hantu tu. Dia tak kata menantu. Hantu tuan-tuan. Kita tak pandai ambil hati. Ni Sayyidina Ali tuan-tuan. Aina Ali? Aina anta? Mana Ali? Ali kata, ana hina. Aku di sini. Ijlis ya Ali. Dia suruh Sayyidina Ali duduk. Bila duduk tuan-tuan, dia terus letakkan kepala dia atas reba Sayyidina Ali. Tuan-tuan saya nak tanyalah, tuan-tuan ada menantu? Tuan-tuan pernah tak tidur atas reba menantu? Saya menantu saya mamak, saya tak sanggup tidur. Bulu banyak tuan-tuan. Menantu saya mamak, tuan-tuan, bulu penuh. Tak geli aku. Tapi nak katakah, dia boleh tidur atas reba Sayyidina Ali. Bila tidur, tidur Nabi tidur dengan nyenyak. Rupanya Sayyidina Ali belum solat asar. Belum solat asar. Maghrib nak masuk dah. Nabi terjaga. Wahai Ali, kamu solat asar belum? Belum ya Rasulullah. Kenapa tak kejutkan aku? Terus Nabi bangun. Nabi bangun, Nabi duduk depan pintu. Nabi kata apa? Demi aku di bawah kekuasaanmu ya Allah, jangan benarkan matahari ini jatuh daripada tempat naiknya. Dengan izin Allah, matahari duduk tak jatuh. Masa tu Bilal standby dah. Hai, tak jatuh-jatuh pula dia kata. Tak jatuh. Sampai Sayyidina Ali habis solat. Habis-habis solat, jatuh. Bila jatuh tuan-tuan, Nabi kata, wahai Ali, kenapa tak kejutkan aku? Apa kata Sayyidina Ali? Masakan aku nak kejutkan kamu, yang tidur atas reba aku ini ialah kekasih Allah. Tengok tuan-tuan. Ni bapa mentua boleh tidur atas reba menantu. Menantu tu tidur atas katil untuk dibunuh. Sanggup tak tuan-tuan? Saya nak tanya tuan-tuan, ada bapa mentua. Bapa mentua kata, boleh tak malam ni tidur atas katil aku? Jamin mati. Tak balik dah Aisyah ni tuan-tuan. Tidur dekat masjid. Tapi Sayyidina Ali kerana agama mereka sanggup. Kerana agama, sebab tu orang Melayu jangan pandang pada bangsa. Bangsa ni Allah jadi, kalau kita hina bangsa, kita hina Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab Allah jadi bangsa. Tapi kalau agama dihina, bangun tuan-tuan untuk membela. Tak ugi tuan-tuan. Nabi SAW keluar, Sayyidina Ali tidur, nak dibunuh, buka-buka Sayyidina Ali, tak jadi bunuh. Bila tak jadi bunuh, malam itu ingat tak, 27 Safar, hari Khamis, malam Jumaat, mereka bergerak pergi Jabal Sur. Sampai di Jabal Sur, nak naik Jabal Sur 3 jam. Alhamdulillah saya setahun 6 kali pergi umrah bawa orang. 18 tahun. Kan? 18 kali bukan 18 tahun. 18 kali, 22 kali lah. Pergi umrah, alhamdulillah tak pernah naik. Tak pernah naik. Tinggi sangat Jabal Nur, ingat. Jabal Nur di atas dia ada Gua Hira. Jabal Sur Sawaura. Di atas dia ada jabal, ada gua, Gua Sur. 3 jam nak naik. Naik tuan-tuan, ketika naik sampai di atas bersama dengan Abdullah bin Abu Bakr bin Quhafah. Anak Sayyidina Abu Bakr. Sayyidina Abu Bakr ni, tuan-tuan, anak dia buat apa? Anak dia ni tuan-tuan sebagai SB. Tahu tak SB? Special Branch. Dia ni lah yang akan report kepada Nabi dan Sayyidina Abu Bakr apa yang berlaku di Mekah. Rupanya SB ni dah ada lama dah. Kalau ada dekat sini SB tu, biasalah. Tuan-tuan. Kan? Lama dah. Jadi naik, bila naik tuan-tuan, Abdullah ni akan report apa berlaku. Naik bersama Sayyidina Abu Bakr. Bila sampai depan gua, Sayyidina Abu Bakr kata, ya Rasulullah,
istanni hina, kamu tunggu di sini. Ana adqul awwalan, aku masuk dulu. Tengok, Saidina Abu Bakar ni siapa? Bapa mertua Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ni kalau saya kata macam mana? Ya Rasulullah, kamu ni Jibril jaga. Kamu masuk dulu. Betul tak? Nabi ni Jibril jaga. Takut apa? Kalau masuk memang garanti selamat. Tapi Saidina Abu Bakar dia kata apa? Ya Rasulullah, kamu tunggu, aku masuk dulu. Kerana apa dia masuk? Kerana dia sayang Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tengok, dia takut apa-apa berlaku kat Nabi. Tapi kalau saya, Rasulullah, kau masuklah dulu ya Rasulullah. Engkau garanti dah, tak kena apa. Tapi kalau aku masuk, belum tentu. Itu kalau saya. Samalah tuan-tuan pun, lebih kurang lah. Kalau ustaz kena serang, tuan-tuan nak pertahan saya kah? Tak apa ustaz, ustaz dulu, ustaz, ustaz dulu. Aku kena tangkap, apa seronok lah tuan-tuan. Kan? Ni, Saidina Abu Bakar kata, ya Rasulullah, tunggu. Aku masuk dulu. Saidina Abu Bakar masuk, dia gunakan serban, dia sapu semua. Takut ada binatang berbisa. Lepas dah sapu, dia pun sapu tempat, dia letakkan saprah. Dia pun duduk, ya Rasulullah, sila masuk. Baru Nabi masuk. Bila Nabi masuk, dia lunjurkan kaki dalam sirah kata. Bila lunjurkan kaki, Nabi terus letak kepala dia atas reba, atas kaki. Terus lena. Ketika Nabi tidur, Nabi tidur lena sungguh. Nabi tak mimpi, benda tak elok. Kita alhamdulillah mimpi jatuh bangunan, mimpi kencing, jaga-jaga kencing sungguh tuan-tuan. Mimpi kena kencing, itu biasalah tuan-tuan. Kan? Macam-macam kita. Nabi tak pernah, dia mimpi dia wahyu. Semua wahyu tuan-tuan, dia tidur. Bila tidur, ketika lunjur kaki tuan-tuan, binatang tu datang gigit ni kaki Saidina Abu Bakar. Gigit, tahan ni, tahan. Tahan sakit, menggigil ni, tak apa lagi. Tapi apa yang tak boleh tahan? Air mata. Tuan-tuan, hidup kita ni tuan-tuan boleh tahan sakit, tapi air mata tak boleh tahan. Satu lagi tak boleh tahan apa? Hingui. Saya ingatlah saya baca khutbah kan, buat nada sayu. Orang lelaki ni susah nak menangis. Dia tengok atas. Ni, air mata ni tak keluar. Hingui ni masuk dalam mulut dah tuan-tuan. Biasa kan? Ni, saya nak Abu Bakar tahan, tahan, menggigil ni. Bila tahan tuan-tuan, air mata tak boleh tahan. Menitis ni, jatuh melalui janggut, jatuh atas pipi Nabi. Nabi pegang, Nabi jaga. Wahai Abu Bakar, air apa yang jatuh ni? Abu Bakar kata, ya Rasulullah, di depan sana, dekat ujung kaki aku, ada binatang gigit. Aku tahan ya Rasulullah. Tapi aku tak boleh tahan air mata aku. Kenapa engkau menangis? Apa kata Rasulullah? Sayyidina Abu Bakar, aku menangis menahan sakit ini, takut binatang tu gigit kamu. Aku sayang kamu ya Rasulullah. Kita, jangan tanya. Pak mentua, tuan-tuan ni, Saidina Abu Bakar ni pak mentua. Pak mertua Nabi, sahabat Nabi, kawan paling baik. Kalau kita macam mana? Pak mentua dulu, bapak dulu, bapak dulu, bapak. Kan, bapak nak bapak dulu lah. Tapi tak, dia sayang Nabi SAW. Ketika duduk, tuan-tuan, ingat, 27 Safar. Jumaat, Sabtu, Ahad. Setiap malam, Abdullah bin Abu Bakar, dia akan riki. Dia cek apa yang mereka buat. Malam naik bagi tahu dekat Nabi. Ni, Abdullah bin Abu Bakar radhiyallahu an. Ketika itu tuan-tuan, siapa hantar makanan dekat Nabi? Namanya Asma bin Abu Bakar. Asma dikatakan mengandung 9 bulan. Kakak, 9 bulan mengandung. Kita 9 bulan mengandung tak datang dah kuliah. 9 bulan naik 3 jam. Saya tak sanggup naik walaupun saya tak mengandung. Ni ada yang mengandung pun tak pernah naik. Kan? Ni hantar makanan kepada Nabi SAW. Tengok Nabi ada perancangan cukup hebat. Rupa-rupanya anak kandungan itulah tuan-tuan lahir di Madinah. Kerana apa? Bila Nabi sampai Madinah, puak-puak Yahudi sumpah. Dia kata sesiapa yang datang daripada Madinah, daripada Mekah, mereka tak akan dapat melahirkan anak. Tapi dengan izin Allah tuan-tuan, Allah lahirkan anak daripada Asma. Asma bin Abu Bakar. Sumpah tu tak jadi. Tuan-tuan, Asma hantar makanan. Sayangnya kepada Nabi dan bapak saudara dia. Kita, isteri kita ada tak? Makan pun balik nanti kan, ketuk pintu. Yang pintu pun tak buka. Dia buka tingkap lah. Ha, pukul 11. Ingat nak tidur masjid? Dia kata, kurang ajar betul lah tuan-tuan. Itulah isteri kita. Kita datang mengaji tuan-tuan. Isteri kita pintu pun tak buka. Apa salahnya kak? Bukan mengandung pun. Suami balik mengaji, tunggu dah. Ketuk pintu buka, bang.
kenapa lewat? Hari ni ada kuliah Ustaz Abdullah Khairi. Alhamdulillah. Masuk tu dia bagi air dah. Nah yang kita pegang-pegang minum. Aku tak pernah ceramah dapat orang tuan-tuan. Ni pertama kali tuan-tuan. Alhamdulillah. Panggil selalulah. Selalu ceramah air gau lah. Ni air orang ni kira hebat ni. Kan? Masam lah tu. Masam sungguh. Ni bagi tu suami dalam hati aku redha, jamin isteri syurga Allah. Jamin syurga Allah. Isteri kita ada tak? Balik-balik ketuk pintu. Buka! Buka! Buka-buka. Air ada tak? Balik lewat air. Pulang peti air. Dibuka peti air, haram jadahnya bini. Suami tak redha, jamin neraka Allah Subhanahu wa taala. Ni Asma ni hantar makanan mengandung 9 bulan bang. 9 bulan. Kerana apa? Kerana sayang Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ketika itu juga ada seorang namanya apa? Amir bin Fuhaira. Amir bin Fuhaira ni tuan-tuan, apa tugas dia? Amir ini tugasnya membawa kambing-kambing untuk menutup jalan yang dilalui oleh Asma dan Abdullah bin Abu Bakar. Tengok Nabi ada perancangan. Sebab tu hidup kita kena ada perancangan. Tuan-tuan yang pencen ni ada perancangan tak? Aku lepas pencen ni nak buat apa? Ni ada orang pencen ni aku nak pergi masjid. Kalau sebelum pencen tak datang masjid, pencen tak akan datang masjid. Bohong ya. Tapi sebelum pencen masjid nak datang. Tuan-tuan, ingatlah Nabi kata al-mar'u ma'a man ahabba. Seseorang mati dengan apa yang dia suka. Dia akan mati dengan apa yang dia suka. Hidup datang masjid, dia mati dalam rumah Allah. Tuan-tuan, mak saya cerita mak saya walaupun saya ada ulang. Mak saya dia nak sebut dulu, hidup dia. Dia mati umur 74 tahun. Duduk sembang sonok-sonok, nanti dia duduk senyap. Mak, kenapa duduk fikir apa ni? Aku kalau nak mati, dia kata aku nak mati hari Jumaat. Dia duduk ulang tu lah. Jumpa ya. Mak, duduk fikir apa? Dia ada darah tinggi, ada jantung, ada buah pinggang. Lepas tu ada macam-macam lah. 5 penyakit. Bila sembang ya, sonok lah sonok. Ish, kalau aku nak mati, dia kata aku nak mati hari Jumaat. Dia duduk sebut yang tu lah. Ingat Nabi kata al-mar'u ma'a man ahabba, seorang mati dengan apa yang dia suka. Ingat tak ada ahli bomba mati dengan ular. Hidup dengan ular, mati dengan ular. Ada orang mati dengan pistol. Ya nak? Memang dia minat sungguh apa Major Zahir tu kan. Dia mati pun dengan pistol. Teman, tapi alhamdulillah dia mati benda yang baiklah. Bukan salah dia, orang tembak kan, tembus peluru tu. Sepatutnya tak tembus tuan-tuan. Memang kalau tuan-tuan tengok kan, Major Zahir dan anak yang Arbadul tu, memang pakar betul. Bubuh ni, belon dekat celah kangkang, dia boleh tembak. Alhamdulillah, kena belon. Kalau aku tembak, dia tak kena belon. Dia kena yang lain tuan-tuan. Tapi dia, pam! Boleh belakang, pam! Pam! Kena betul. Tapi dia mati dengan pistol itulah. Tuan-tuan, mak saya dah ulang, aku nak mati hari Jumaat. Saya cerita tuan-tuan. Ketika mana, saya nak tolak pergi haji. Mak saya nazak sakit. Saya kata, mak, bising kat telinga. Mak, ni cik nak pergi haji ni macam mana? Dia buka mata. Ya, kata. Hang doa aku, dia kata, masa wukuf. Aku nak mati hari Jumaat. Tengok. Dia sebut ni, aku nak mati hari Jumaat. Saya kata, mak, insyaAllah eh. Mak panjang umur. Dah, aku nak mati, dia kata. Baby mati hari Jumaat. Ni, dia dah sakit ni. Saya jumpa ayah, saya peluk. Ayah, macam mana ni? Saya pun letak kat tangan. Ayah, kalau mak mati, saya duduk di Mekah. Ayah urus jenazah mak. Ayah saya kata, insyaAllah dia kata. Jadi saya sampai tuan-tuan 3 hari, hari keempat wukuf. Rupanya doa ketika wukuf mustajab. Mustajab tuan-tuan. Lepas waktu asar, tuan-tuan akan tengok siapa wukuf di padang Arafah. Siapa yang balik haji tahulah. Tak akan dengar suara yang lain. Hanya tangisan manusia. Allah. Saya dengar. Yang Bangladesh, Allah. Allah Allah ya. Ya Allah ya Allah. Itu Bangladesh lah. Kalau Turki, ya Allah wakbar, Allah wakbar. Ha, Turki, Turki, Turki. Kalau Melayu, Allah. Ya Allah. Ha, dengar, sayu ya tuan-tuan. Lepas asar. Saya doa dengan isteri saya. Jamaah saya dah doa dah. Sebelum masuk waktu maghrib tu. Kata, yang kita doa untuk mak. Mak nazak ni, ayah hantar mesej dah.
Doa tuan-tuan minta suruh, ya Allah, kalaulah mak aku nak mati, biarlah mati ada aku ada. Mati depan mata aku. Aku nak ajar kalimah la ilaha illallah, aku nak mandi jenazah dia, aku nak kapan, aku nak ke bumi, aku nak baca telqin. Minta sungguh-sungguh. Ya Allah, jangan tanya. Kita ni kalau kita rasa bersungguh-sungguh, hati rasa lain. Tuan-tuan pernah minta kan? Minta, ya Allah, kadang-kadang sesak sangat. Ya Allah, duit, tak akan turun duit. Tak jadi. Saya doa macam mana? Ya Allah, ampun dosaku. Minta ampun dosa lu. Kita kadang-kadang minta kaya, tak kaya. Minta ada anak, tak ada anak. Minta isteri cantik, tak cantik. Kerana apa? Dosa banyak. Minta ampun dosa lu. Ya Allah, ampun dosaku, ya Allah. Minta ampun dosa lu. Allah ampun dosa, baru minta. Ya Allah, aku ada mak, ya Allah. Kalau mak aku nak mati, mati depan aku. Saya minta lu. Minta ampun dosa, lepas tu, minta. Rupa-rupanya lepas wukuf tuan-tuan pergi Mina, pergi di Muzdalifah, pergi Mina. Masa di Mina ayah hantar mesej. Khairi, kalau boleh balik-balik, mak menanti kamu. Mak menanti. Saya dah hati mak, ayah nak balik macam mana, tak habis lagi ni. Tawaf ifadah pun tak buat lagi, tawaf haji ni macam mana ni? Dia kata kalau boleh balik. Habis malam tu saya tolak terus balik tawaf. Dah habis tawaf, selesai apa semua. Saya pun hantar mesej, ayah macam mana dah selesai? Kalau boleh balik-balik, mak duduk nanti. Dia nazak. 7 hari dah, mulut tengah-tengah. Sebab tu tuan-tuan, kalau hidup dengan kalimah Allah, dia akan mati kalimah Allah. Sebab apa? Bila kita mati mulut tengah-tengah, yang boleh sebut La ilaha illallah. Kan? Jadi saya pun, jamaah macam mana ni? Saya mak nazak, saya nak balik lah, haji kita dah selesai. Tak apalah, Madinah pergi sendiri boleh tak? Dia kata tak apalah ustaz, ustaz baliklah. Mak penting lagi. Saya pun ambil tiket balik dengan isteri saya. 9 jam tak buka kan? Dalam hati saya, aku buka di KLIA, mesej mak dah meninggal. Mestinya 9 jam sampai-sampai nak buka tak buka, nak buka tak buka. Buka, tak ada apa. Tak mati lagi ni. Saya pun ambil kereta tuan-tuan, terus balik. Balik-balik sampai dekat KPJ. Bandar Perdah, Bukit Mentajam. Ayah saya tunggu di bawah. Bila tunggu di bawah, saya cium tangan peluk. Mak macam mana? Mak duduk nanti kamu. 7 hari tak cakap lah. Saya sampai-sampai tengok-tengok, mak tengah-tengah. Nazak dah. Saya pun pegang tangan. Cium tu. Mak, saya bisik kat telinga. Khairi balik ni. Dia buka mata. Nazak 7 hari, buka mata. Ha, balik dah. Hari ni hari apa? Dia tanya. Saya kata, mak, hari ni hari Rabu. Aku ingat hari Jumaat. Dia kata, aku nak mati hari Jumaat. Dia tengok. Al-mar'u ma'aman ahabbah. Seseorang dia suka, apa yang dia suka, yang itulah dia akan sebut. Aku ingat hari Jumaat. Aku nak mati hari Jumaat. Dia kata, sebab mati hari Jumaat, dalam hadis kata, Allah jauh daripada seksa kubur. Orang yang baca suratul mul, Allah jauh daripada azab kubur. Jadi saya pun, mak, hari ni hari Rabu mak, insyaAllah mak panjang umur. Dah, aku nak mati datang hari Jumaat. Kata. Hari Khamis, doktor tengok dia bercakap. Doktor kata apa? Kita terus bawa AJN. Untuk apa? Untuk ni, buat bypass. Sebab doktor tu tak sanggup buat. Sebab umur 74. Saya kata tak apalah bawa. Bawa tuan-tuan naik van tu dia bercakap. Mak saya cakap siam. Cakap macam siam sikit kan. Naikkan van tu macam tu. Dia kata, ni naik van kan naik kuda ni, dia kata. Dia boleh buat lawak gitu. Saya kata, mak ni nak buat lawak. Sebab tu saya kaki lawak. Mak saya macam tu. Kalau dia duduk rumah kenduri, dia cakap, semua orang tumpu kat dia. Sebab dia cakap siam. Lama tak jumpa, dek-dek. Oh, dia seronok orang teruk, cakap dia. Jadi dia boleh buat lawak. Sampai dekat ni IGN. Dia kata, mak macam mana? InsyaAllah, tak apa. Dia kata, nanti sihat. Kan? Rupanya tuan-tuan, pukul 12, doktor panggil semua. Hari Khamis, malam Jumaat. Kami duduk ni. Doktor kata apa, ni waris Hajah Ramlah kan? Ya. Jantung Hajah Ramlah dah berhenti 10 minit yang lalu. Jantung berhenti. Nak buat apa lagi tuan-tuan, menangis. Dia nampak, ya Allah, sambutan hari raya nanti. Orang yang kami nak cium tangan tu tak ada dah. Tidak tak? Orang yang duduk nanti tu, mana Khairi tak balik lagi, dah siap dah ketupat dengan lemang. Tak ada dah orang tu. Tak ada dah. Bila kata tak ada, doktor buat apa sekarang? Buat ni lah, apa nama? CPR apa? Sebut tak arti. CPR. Itulah yang tu tekan.
Tekan kami nanti 3 jam. Dalam hati ni habis dah, doa dah. Ayah doa dah, redha lah, pasrah. Tiba-tiba lepas 3 jam, nurse berlari. Daripada ICU. Doktor, Hajah Ramlah bernafas semula. Bernafas semula. Kami pun lari tuan-tuan pergi. Pegang tangan mak, cium pipi. Itulah cium yang paling nikmat dalam hidup saya. Saya cium pipi mak. Cium tu rasa puas. Ya Allah, puasnya mak aku masih hidup. Tuan-tuan, pukul 12, pukul 1, pukul 3. Pukul 4:30, doktor panggil sekali lagi. Dia kata apa? Kami dah tak boleh buat apa dah. 7 ubat, 6 ubat dah masuk. Apa nama? Cuma 7. 3, 4 dah masuk. Dia tak ada 3 lagi. Memang tak boleh buat apa dah. Jantung pun dah drop 60 dah. Nadi tu 60. Dia kata serah. Kami ada 6 orang. Akhirnya ada cucu 25. Semua hafal Quran. Sambung baca. Lepas baca 10 ayat, sambung. Sambung. 4:32. Mak memandang, menghembus nafas terakhir 4:32 minit pagi, pagi Jumaat. Pagi Jumaat semua. Sebab tu almaru ma'aman ahabba. Seorang dia akan buat mati dengan apa yang dia suka. Saya nak tanya tuan-tuan, masa hidup tuan-tuan apa yang tuan-tuan suka? Kalau suka datang masjid, tuan-tuan akan matilah masjid. Tapi kalau masjid pun tak pernah datang, mati tak. Jangan duk bawa datang masjid. Kadang-kadang masjid tak pernah datang, mati bawa depan. Imam duduk di belakang. Sepatutnya dia tu semayang kat tandas ya. Sebab dia selalu datang tandas ya. Dia dah masuk. Tuan-tuan, alhamdulillah dia mati. Saya balik tuan-tuan, dia bagi tahu dah. Masa dia nak sakit tu, kalau aku mati hari Jumaat, jangan ke bumi, dia kata, selepas asar. Kalau lepas asar, kenapa mak? Asar dah masuk hari Sabtu, dia kata. Oh tengok, dia pesan ni. Rupanya dia mati tuan-tuan, kami duduk susah hati ni. Lepas mandi apa semua, turun, kami letakkan tangan. Letak mayat atas tangan ni. Saya ambil air, saya siram. Ketika siram, saya kata apa? Ya Allah, kau jadilah air yang kena tubuh mak aku ni jatuh ke bawah. Kau gugurkan dosa mak aku, ya Allah. Menangis semua yang ada. Termasuk 2 orang ustazah yang nak mandi ni. Ustazah tu menangis. Saya tanya ustazah, kenapa menangis? Dia kata, kami ni 30 tahun dah mandi jenazah. Tak pernah jumpa lagi anak cucu mandi. Macam ni, dia kata. Akhirnya mak saya dah siap kapan apa semua. Ayah saya semayang. Ayah saya angkat tangan. Ya Allah, aku redha. Ya Allah, ini isteriku 60 tahun bersama. Ya Allah, jadikan ahli syurga. Tengok suami doa macam ni. Jadikan dia ahli syurga. Kita kak kalau mati, agak-agak suami doa dah. Alhamdulillah, mati dah. Lega. Nampak? Ni, suami redha ni doa. Ya Allah, jadikan isteriku ni 60 tahun ahli syurga. Suami pun redha. Allah Akbar. Balik tuan-tuan, ketika balik dalam hati ni, ya Allah, mungkin akan ke bumi lepas asar. Dia kata, jangan ke bumi lepas asar. Dah masuk waktu apa, hari Sabtu. Elok-elok sampai tuan-tuan, lepas sembahyang dekat IJN, rupa-rupanya dah sampai, liang dah siap, masukkan jenazah. Elok-elok tutup, tanah masuk. Masa itulah kumandang azan asar. Rupanya Allah perkenankan apa yang dia minta. Sebab tu tuan-tuan, masa hidup, apa yang tuan-tuan nak dalam hidup ni? Nak apa tuan-tuan? Kena ada ni. Nabi ada perancangan. Kita hidup tak ada perancangan. Aku lepas pencen tak tahu nak buat apa. Memang tak tahu nak buat apa. Aku pencen, aku nak belajar ilmu. Ini dia nama hijrah. Ilmu kena belajar. Amalan kena tambah. Sia-sia sambut hijrah. Tapi ada apa perancangan? Nabi ada perancangan. Nampak? Amir bin Fuhairah bawa kambing. Bila bawa dia tutup. Bila tutup tuan-tuan, ingat tak hari Khamis, Jumaat, Sabtu, Ahad? Hari Ahad itulah Nabi diberitahu oleh Abdullah bin Abu Bakr. Clear, dia kata. Ketika nak kata clear tu, puak-puak Quraisy naik. Naik-naik Allah SWT beri bantuan kepada Nabi dengan menghantar apa? 2 binatang yang cukup hebat. Nama apa? Merpati dan Al-Ankabut. Lebah. Lebah-lebah. Labah-labah buat sarang, merpati terus bertelur. Kalau tuan-tuan tengok Jabal Nur ni tuan-tuan, saya tak pernah naik lah. Ada orang kata kalau buat macam ni, nampak orang di dalam. Nampak, tapi mereka tak perlu diberi idea. Tak turun. Maka Abdullah kata, sekarang boleh clear. Mereka turun. Mereka turun tuan-tuan, ketika itulah dinanti oleh seorang nama Abdullah bin Uraiqit Tikta. Abdullah bin Uraiqit. Siapa Abdullah ni? Abdullah ni bukan Abdullah Khairi. Abdullah bin Uraiqit ni ialah seorang
Quraisy yang tidak Islam. Tetapi dia pakar dalam tunjuk jalan. Nampak? Nabi menggunakan orang yang bukan Islam yang berjinak dengan Islam. Kita boleh guna orang yang bukan Islam yang jinak dengan Islam. Tapi orang Islam yang tak suka dengan Islam, kita kena tentang. Tapi bukan tentang dengan senjata. Wahai penduduk Malaysia, gunakan kekuatan ekonomi yang kita ada. Orang sekarang ni tuan-tuan, hina agama kita cukup senang. Kita duk hina dah. Kita kata tak Nabi Isa macam-macam. Sebab Nabi Isa tu Nabi kita. Dia tak pernah hina. Tapi orang sanggup hina Nabi Muhammad berzina dengan budak. Kahwin dengan budak umur 9 tahun. Nabi Muhammad ni kata macam-macam. Kita apa yang kita tak ada? Kan? Kita relax ya. Bang, ingat. Nabi gunakan Abdullah bin Uraiqib untuk tunjuk jalan. Bukan Islam. Kita. Ingat umat Islam ada 22 juta di Malaysia ni. 22 juta. Orang bukan Islam 9 juta ya. 9 juta. Apa kita nak buat? Wahai yang duduk Taman Medan, buka minda kita. Tolonglah beli tuan-tuan produk orang Islam. Sebab apa? Tuan-tuan beli produk orang Islam ni, dia berniaga. Dia akan datang masjid, dia bubuh juga dalam tabung masjid. Dia keluar juga zakat. Ni kita orang Melayu kita ni, kalau buka kedai, kita ada doa. Buka kedai tak lama, mampu heru. Nak bagi mampu ya. Bang, buka minda, support produk orang Islam. BMF. Buy Muslim first. Beli bang. Kalau ekonomi kita naik orang Islam, Nabi hijrah tuan-tuan, mula-mula dia buat apa? Dia bina masjid. Yang kedua dia buat apa? Dia buat pasar. Dia buat pasar ekonomi orang Islam supaya tak dikuasai oleh Yahudi. Buat pasar orang Islam. Kita sekarang ni kena bangun bang, kuasai tuan-tuan, lama dah kita duk sabar. Tak apa beli. Kan? Sampai dia duk satu kedai tuan-tuan, buka dua kedai, tiga kedai. Pernah datang masjid tak? Tak apa kita beli kedai dia, insya-Allah lama-lama dia masuk Islam. Tak masuk. Saya nak tanya, kedai kita, orang kita orang Islam ni pernah tak dia orang masuk? Tuan-tuan tengoklah, tak pernah masuk kecuali kedai makan. Sebab tak ada sangat dah. Kedai makan dia gagah dah masuk. Kedai tuan-tuan runcit, tuan-tuan buka. Tuan-tuan tengoklah, tak ada siapa masuk kecuali orang kita. Kedai mereka, saya tengok tadi dekat apa, saya pergi nilai Aion, nama Ah Seng Laksa. Ah Seng, orang Melayu penuh-penuh. Ah Seng, bukan nak kata bangsa, tapi nak bagi tahu mereka hina agama kita. Kita buat apa? Kita relax, tak ada apa. Duk support macam tu lah. Woi, bukalah minda, woi. Kan, support produk orang Islam. Support produk yang dah keluar zakat. Keluar zakat, keluar sedekah, dia bantu kita. Tuan-tuan tengok orang Islam naik ni, dia tak akan lupa orang kita. Tak akan lupakan agama ni. Kau-kau datang masjid tuan-tuan, kita tengok kedai dia maju, pergilah pengungsi. Bang, kapit tak ada siapa tukar. Takkan dia tak bagi RM50, RM100, ni kan, aircon dah ada, ni nak bayar elektrik, takkan dia tak bagi? Ada tak tuan-tuan pergi kedai orang bukan Islam? Masjid kita nak bubuh aircon, dia bagi tak? Tak ada harapan bang. Sebab tu sekarang buka minda tuan-tuan. Nabi guna Abdullah bin Uraiqib tunjuk jalan. Akhirnya apa yang berlaku tuan-tuan? Abdullah tuan-tuan pada petang hari Ahad. Maksud dia apa? Satu Rabiul Awal. Nabi hijrah Rabiul Awal. Hijrah tuan-tuan, Abdullah ni bawa melalui Laut Merah. Bila bawa, Abdullah ni pegang unta. Saidina Abu Bakar, dia duduk di belakang. Ketika di belakang, dia ke depan. Lepas depan, dia belakang pula. Nabi kata, wahai Abu Bakar, kenapa engkau belakang depan? Aku takut ya Rasulullah, aku duduk di depan, aku takut musuh serang di belakang. Aku duduk di belakang, aku takut musuh serang di depan. Aku takut engkau dikasari. Tengok sayangnya. Ketika jalan tu, Abdullah bin Uraiqib ni duduk di bawah. Sayyidina Abu Bakar duduk di atas dengan Nabi. Tiba-tiba nampak debu. Debu ni, tinggi ni. Nabi kata, MC jalan. Sayyidina Abu Bakar tengok belakang debun. Rupanya tuan-tuan di belakang itu namanya Suraqah bin Malik. Suraqah ni dengar berita, sesiapa yang dapat tangkap Muhammad sama ada hidup ataupun mati, kami akan memberi ganjaran kepada dia 100 ekor unta. Tuan-tuan tahu seekor unta harga dia berapa? 16,000. Kalau 100, 1.6 juta, betul tak? 16,000 kali dengan 100, betul tak? 160,000.
Ustaz kira-kira ingat saya lemah matematik ke? Kan? 16,000 kali dengan 100 ekor. Berapa? Berapa Ustaz? 1.6 juta. Ha, 1.6 juta nak bunuh Nabi SAW. Tuan-tuan, apa nak jadi pun kejar. Kejar ni, Surakah bin Malik. Surakah nak sampai dekat Nabi, tuan-tuan, dicerita dalam sirah. Kuda dia terperosok ni, kaki ni masuk dalam ni, dalam jelus apa? Pasir. Jatuh. Dia jatuh. Nabi berhenti. Ya Muhammad, tolong aku. Bila Nabi tengok, kuda tu naik semula. Dia naik nak bunuh Nabi lagi, jatuh lagi. Jatuh kali ketiga, dia kata apa? Wahai Muhammad, tolong aku ya Muhammad. Nabi kata apa? Wahai Surakah, mau tak? Kamu balik, tutup mulut. Aku janjikan kamu kalung Maharaja Parsi. Ni, janji Nabi ni. Kalung Maharaja Parsi. Diterima sungguh oleh Surakah. Ini bukan manusia biasa ni. Balik tutup sungguh. Ketika tuan-tuan jatuh kerajaan Parsi di tangan Sayyidina Umar masa tu. Mereka bawa kalung Maharaja Parsi ni balik jumpa Sayyidina Umar. Sayyidina Umar pegang ni. Sayyidina Umar kata apa? Mana Surakah bin Malik? Surah kata, saya, ya Amir Mukminin, mari. Dia pegang tu dia kalung. Surakah kata apa? Rupanya benar janji Nabi SAW. Peristiwa tu berapa tahun dah? Sebab tu tuan-tuan kena ingat, janji Nabi, dia Nabi kata apa? Akan berlaku kiamat, dia kata. Akan berlaku kiamat. Tetapi sebelum berlaku kiamat, akan berlakunya dua khalifah saling berberantakan. Lalu terbunuh satu khalifah. Menunjukkan bahawa dekat dengan kelahiran Imam Mahdi. Ni kalau tuan-tuan baca, apa hadirul fitan. Ni, tuan-tuan tahu tak sekarang Arab Saudi? Putera Salman, ni cerita lah. Putera Salman, dia ada anak nama Putera Muhammad. Muhammad bin Salman. Putera Salman, tuan-tuan, dilantik menjadi ketua sekarang ni. Tuan-tuan, dia ada dua lagi, tuan-tuan. Ni, adik dia ni. Ni adik sekarang dipenjara dalam rumah. Tuan-tuan tengok, sekarang ni berlaku krisis yang cukup besar. Nabi sebut tu, sekarang ni dah berlaku. Kalaulah berlaku, sama ada Putera Salman ataupun Muhammad ni akan dibunuh. Tuan-tuan tengoklah bahawa kelahiran Imam Mahdi dah hampir. Ataupun Imam Mahdi dah lahir. Dan Nabi sebut lagi, di antaranya apa? Ni bangunan tinggi-tinggi, pencakar langit dekat Kaabah. Satu ketika nanti, Kaabah akan diruntuhkan. Ulama' berbahas, macam mana Kaabah diruntuh? Ada ulama kata akan berlaku gempa bumi. Gempa bumi berlaku, tuan-tuan tengoklah bangunan yang tinggi semua ni akan runtuh. Runtuh kena Kaabah. Kaabah akan runtuh. Semua janji Nabi ni disebut dalam hadirul fitan. Hadis-hadis akhir zaman. Di antaranya akan keluar. Apa tuan-tuan? Ni. Awat. Kabut. Kita tuan-tuan tiap-tiap tahun mesti datang dengan jerubu ni. Betul tak? Kita duduk fikir, mana ada jerubu ni? Kata bakar dekat Indonesia. Saya pun duduk fikir, betulkah? Mungkin bakar sikit, Allah nak uji kita. Sebab dia akan datang, tuan-tuan, jerubu ni, kabut ni, tuan-tuan, yakshanah, yang akan memensankan manusia. Selama 40 hari, ni. Tak tahulah mungkin ini pertanda. Semua ni hadis disebut, tuan-tuan, tapi kita baca buat tak faham. Tak apa, lambat lagi. Lambat apa? Kiamat ni nak dekat lah, tuan-tuan. Imam Mahdi dengan ulama kata kalau tuan-tuan pergi Yaman, dia orang kata apa? Dah lahir dah. Cuma tunggu untuk dibai'ah je. Karena dalam hadis tu ada sebut. Tuan-tuan akan tengok bagaimana ni. Di Syria. Di Syria akan berlaku peperangan malhamah yang besar. Tengok peperangan sekarang di Syria. Semua ni hadis Nabi sebut. Tapi kita tak yakin. Tapi Surakah bin Malik yakin, tuan-tuan. Zaman Sayyidina Umar, dia dikalungkan dengan mahkota kerajaan Maharaja Parsi. Tuan-tuan tengok. Akhirnya bila sampai, tuan-tuan, ingat Nabi bergerak pada hari Ahad. 4 hari 3 malam. Nabi bergerak tu, tuan-tuan, 8 hari pula. Menunjukkan 1 Rabiul Awal, Nabi sampai di Quba pada 8 Rabiul Awal. 8 Rabiul Awal. Bila sampai, tuan-tuan, Nabi duduk di Quba selama 4 hari. Sebab tu kalau siapa duduk di Madinah, Nabi kata apa? Man tawadda fi manzili. Siapa berwuduk di tempat kediaman. Summa tusalli raka'atain. Kemudian dia semayang 2 rakaat fi masjid Quba kal umrah. Semayang 2 rakaat di masjid Quba seperti mana satu umrah. Satu umrah. Nabi duduk, tuan-tuan, 4 hari di Quba. Sebab tu kalau siapa pergi Madinah, jangan lupa
ambil wuduk siap-siap, kan? Kemudian naik bas ataupun naik apa kenderaan, pergi Masjid Quba sembahyang dua rakaat. Tuan-tuan tahu nak sembahyang kat mana? Ingat eh, masuk Masjid Quba untuk orang lelaki, tengok ada jam-jam. Dekat jam tu ada kayu-kayu. Tempat jam kayu itulah tempat Nabi berhenti dengan unta dia. Ulama tuan-tuan Arab selalu sembahyang di situ, tapi orang Melayu tak tahu. Saya akan masuk sembahyang sini. Dia orang akan sembahyang di situ dua rakaat. Lepas sembahyang, masuk tengok dekat ada macam ni. Lampu ni lah. Lampu tu yang di tengah. Sembahyanglah dua rakaat sunat tahiyatul masjid. Sembahyang sunat tahiyatul masjid di situ, di tempat tu jam tu, masuk dalam sunat duha. Tentang sunat duha, tempat apa? Sebab tempat itulah Nabi baca khutbah. Itu Masjid Quba. Nabi duduk 4 hari. Lepas 4 hari barulah Nabi masuk. Nabi masuk, tuan-tuan, mereka sambut dengan apa? Sambut dengan khasidah. Tala'al badru 'alaina min thaniyatil wada'. Tum tuk tum tuk tum pukul tuan-tuan. Kita ada orang buat khasidah, kita marah. Nabi disambut dengan khasidah. Yang duduk atas pokok tu, pokok kelapa sawit. Kelapa sawit lah dah. Pokok apa? Kurma. Mereka yang perempuan. Tuan-tuan pernah dengar tak? Arab tuan-tuan dia akan sebut. Pernah dengar? Tuan-tuan pernah dengar kan? Tapi kalau pergi negara Arab, biasa. Itu cara dia orang panggil. Ha, jangan pula di sini pula orang perempuan nak buat pula. Itu ayam piru. Orang Arab tuan-tuan. Dia kalau sambut meriah akan kenuri apa? Kan? Kita mau pening tuan-tuan. Itu negara Arab lah kan? Kan? Dia sambut. Bila sambut tuan-tuan, Nabi dengan unta ni. Semua offer. Ya Rasulullah, duduklah rumah aku. Ya Rasulullah, duduklah rumah aku. Masa itulah Abu Ayyub Al-Ansari. Abu Ayyub, jenazah dia ada di Turki. Di Turki tuan-tuan, ada masjid Abu Ayyub Al-Ansari. Abu Ayyub ni ketika dia mati tuan-tuan, dikebumi. Dibuka Konstantinopel oleh Sultan Muhammad Al-Fatih. Mayat tu tepi tembok. Lalu mereka korek untuk pindah. Bila korek tuan-tuan tengok-tengok mayat Abu Ayyub Al-Ansari masih elok. Bila elok tuan-tuan, Sultan Muhammad Al-Fatih turun dalam kubur tu. Dia pegang kaki Abu Ayyub, dia cium. Bila nak cium tuan-tuan, kaki tu bergerak. Dia ambil, bergerak kaki tu. Ulama kata Abu Ayyub malu kepada Sultan Muhammad Al-Fatih kerana tak mampu buka Konstantinopel. Tetapi yang buka ialah Sultan Muhammad Al-Fatih. Abu Ayyub doa. Ya Allah, bagilah Nabi duduk rumah aku, ya Allah. Bagilah, ya Allah. Dia doa dengan Allah. Ingat tuan-tuan, nak minta, jangan minta manusia. Minta dengan Allah. Abu Ayyub minta dengan izin Allah. Nabi kata, di mana unta aku berhenti, di situlah tempat duduk aku. Dengan izin Allah, doa Abu Ayyub, Allah makbul. Unta tu jalan-jalan, duduk depan rumah Abu Ayyub. Bila duduk, Abu Ayyub kata, ya Rasulullah, seronok dah. Sebab apa? Bila duduk tuan-tuan, Nabi duduk rumah tu berkat. Sebab tu tuan-tuan kita sambut maulud Nabi, Isra' Mi'raj, Ma'al Hijrah. Kenapa sambut sebut Nabi? Sebab bila cerita tentang Nabi, berkat pada diri kita. Kita buat sunnah Nabi berkat. Dia seronok. Sebab apa? Nabi duduk rumah dia. Bila duduk rumah dia dua tingkat, dia kata apa? Wahai Rasulullah, engkau duduk di atas ya? Aku duduk di bawah. Nabi kata jangan. Kalau aku duduk di atas, aku banyak tetamu. Nanti mengganggu kau, kau ada isteri, ada anak. Aku duduk di bawah. Kau duduk di atas. Jadi Abu Ayyub duduk di atas. Satu hari tuan-tuan, musim sejuk. Ni, Madinah sekarang ni masih panas. Tapi bulan sebelah ni sejuk. Sejuk di Madinah, 16 darjah Celsius. Saya pernah tahun lepas tuan-tuan, bulan 12. Sejuk di Madinah, 11 darjah Celsius. Cakap. Keluar asap. Sejuk tuan-tuan. Nak ambil subuh tu. Allah, nak ambil wuduk ni, nak pegang sejuk. Sejuk semua. 16. Angin datang ni, pecah ni. 16. Abu Ayyub naik-naik, dia tersepak gelas yang ada air. Dia takut air tu kena Nabi. Sebab Nabi di bawah, sedang tidur. Dia ambil kain selimut dia, dia lap. Dahlah sejuk. Kain dah basah. Dia ambil kain selimut tu, selimut lagi. Lagi sejuk lah. Bila sejuk, tuan-tuan, dengar azan dia turun. Nabi tengok, wahai Abu Ayyub. Kenapa menggigil? Ya Rasulullah, semalam aku tersepak gelas yang ada air. Aku takut kena engkau. Aku ambil kain selimut aku, kulap. Akhirnya aku dah lah sejuk. Aku selimut dengan kain yang basah. Maafkan aku ya Rasulullah.
Nabi kata, aku menyusahkan kamu wahai Abu Ayyub, mulai hari ini aku duduk di atas, engkau duduk di bawah. Nabi duduk di atas. Nabi duduk di atas, tuan-tuan. Ketika itu musim panas. Panas di Madinah 55 darjah Celsius. Kita paling panas pun 36. Naik 37, sekolah cuti. Itu di Malaysia. Di Madinah 55. Kalau panas tuan-tuan lagi dahsyat. Panas sungguh. Nabi tidur di atas tuan-tuan. Nabi panas. Nabi ialah makhluk Allah sama dengan kita. Makan, minum, berak semua. Tapi tuan-tuan, Nabi berak, najis Nabi wangi. Air kencing Nabi wangi. Peluh Nabi wangi. Peluh Nabi lebih harum daripada kasturi. Peluh orang Taman Medan, jangan tanya. Tak mandi 3 hari, datang semayang berjamaah, imam lari tuan-tuan. Ataupun imam tak mandi, lagilah busuk tuan-tuan. Peluh Nabi harum daripada kasturi. Nabi tidur. Ketika tidur waktu panas, Nabi berpeluh. Dalam sirah kata, bila berpeluh, peluh itu menitis celah-celah pelepah tamar yang disusun. Jatuh ke bawah. Jatuh atas muka Abu Ayyub. Bila jatuh, Abu Ayyub tahulah sebab apa. Wangi. Bila peluh tu jatuh, Abu Ayyub standby. Jatuh, dia telan. Jatuh, dia telan. Tengah duk ngangar tu, Nabi turun. Wahai Abu Ayyub, kenapa duk muka bulat tu? Duk ngangar? Ya Rasulullah, peluh kamu lebih harum daripada kasturi. Aku sayang kamu ya Rasulullah. Aku minum peluh kamu ya Rasulullah. Nabi kata apa? Barang siapa yang meminum peluhku, dia akan duduk bersamaku di syurga. Tuan-tuan nak cari peluh Nabi tak ada bang. Nak cari muka Nabi tak ada. Macam mana sayang Nabi? Tu yang kita sambut ni, makna hijrah ni. Nak cerita tentang Nabi. Supaya lahir. Kalau tak ada Nabi, siapa kita? Pernah tuan-tuan seorang ulama nama Sufyan Uyainah. Saya cerita sikit ni. Sampai pukul apa saya? Pukul apa? 9:30 ha? Okay ha? Pukul 10 ke pukul 11, bayar sama lah. Sufyan Uyainah ni, saya cerita duk ulang. Ialah guru kepada Imam Syafi'i. Dia tawaf. Dia tawah-tawah, ada seorang anak muda tawah sebelah dia. Bila tawah tuan-tuan, anak muda ni dia tak baca doa yang Nabi baca. Tawah ni ada doa tuan-tuan, kalau tuan-tuan baca buku tu ada doa. Tawah ada doa dia. Tapi dia buat apa? Dia selawat. Saya pun sama, kalau tawah saya tak baca doa, saya baca zikir. Subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, kubal la haula wala, Allahu sallallahu astaghfirullahalazim. Rupanya tuan-tuan, pemuda ni tawah, dia selawat. Ada orang kita ni baca buku. Jangan tawaf baca buku. Tak konsentrate. Kita duk konsentrate. Allahumma rabbana hablana. Eh, mana Kaabah ni? Oh, Kaabah sana tuan-tuan. Dia jalan sana. Jangan baca buku. Buat macam anak muda ni. Dia selawat. Habis 7 keliling, dia semayang sebelah Abu Sufyan Uyainah. Abu Sufyan ni tanya, wahai anak muda, kenapa kamu tak baca doa yang Nabi baca? Siapa kamu? Saya Sufyan Uyainah. Masya Allah, kamu ulama besar. Sufyan ada dua. Pertama Sufyan Al-Thawri, satu lagi Sufyan Uyainah. Ini semua ni ulama besar ni tuan-tuan. Allah, ulama besar. Aku nak bagi tahu kamu, wahai Tok Guru, dia kata, tahun lepas aku datang dengan ayahku. Ayah aku ni, dia tawaf. Habis tawaf, dia duduk sebelah aku. Lepas duduk, dia tidur atas reba aku. Ketika tidur atas reba aku, aku tengok ayahku nazak. Dia memandang ke langit, dia meninggal. Bila ayahku meninggal di atas reba aku, aku tengok tiba-tiba wajahnya, seluruh tubuhnya bertukar warna menjadi hitam. Hitam, dia kata. Aku berdoa kepada Allah supaya ayahku bertukar semula jadi putih. Sehingga aku tertidur. Ketika aku tertidur, tiba-tiba datang seorang lelaki berseri wajahnya. Lelaki itu duduk di sebelah ayahku yang meninggal ni, yang kulitnya, wajahnya warna hitam. Lalu lelaki tadi usap daripada kaki ayahku ni sampai ke muka. Dengan izin Allah, bila lepas diusap, wajah ayahku dan tubuh ayahku bertukar menjadi berseri-seri. Aku tanya, wahai saudara, siapa saudara? Lalu lelaki tu kata, masa hidup ayah kamu ni buat banyak maksiat bukan? Dia kata, ya, ayahku banyak maksiat. Walaupun ayah kamu ni buat banyak maksiat, dia tak pernah lupa selawat kepada aku. Aku datang memberi syafaat kepada dia. Akulah Muhammad Rasulullah.
Tengok, orang tu buat maksiat tapi tak pernah tinggal selawat. Nabi SAW bagi syafaat. Tuan-tuan, nak tunggu Nabi tak ada. Nak sayang Nabi tak ada. Macam mana nak buat? Man salla alaiya salatan sallallahu biha alaiha asyara. Siapa selawat dekat Nabi sekali, Allah selawat kat dia 10. Tu yang kita buat sambut maulud Nabi, Isra' Mi'raj. Kita buat ma'al hijrah. Nak kenang Nabi ni, nak buat apa? Supaya banyak selawat. Kita selawat dekat Nabi SAW. Tuan-tuan duduk dengar ceramah ni, mulut mainlah. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Sebab khatib kan baca khutbah selalu. Bilal tu, Bilal baca khutbah. Bilal baca khutbah pula. Bilal nak suruh khatib naik. Inna Allah wa malaikatahu yusalluna ala nabi. Tuan-tuan faham tak dia kata apa? Dia suruh kita selawat. Kita ada orang tuan-tuan, dia duduk macam itulah, macam anjing tu. Duduk-duduk kan, terbuka. Terbuka tu tengkok di depan. Masuk dalam. Jaga-jaga lemah. Dia ingat duduk dalam alam barzah tuan-tuan. Apa manusia ni tuan-tuan? Ni, khatib ni, bila suruh selawat. Saya kalau saya baca khutbah, saya tu peringat. Tuan-tuan, tolong selawat. Peringatlah. Ini khatib baca khutbah. Alhamdulillah. Tuan-tuan nak tidur, tidur. Aku elang jalan, lena semua. Ni sound punya sedap ni kan? Khatib try sekali. Kan tengok. Woi! Masuk lah! Try macam tu. InsyaAllah. Kereta, Pak Imam pancit lah kena tikam. Buat bagi ni. Sebab, tuan-tuan, kuliah ni semua yang datang ni, semua yang pandai-pandai, yang baik-baik dah. Betul tak? Ni yang datang ni semua ahli masjid ni. Masa Jumaat, orang yang tak pernah semayang datang. Tak pernah pergi masjid, datang juga. Tu pun tak masuk, duduk luar, isap rokok. Habis tau, habis lagi. Haram tak semayang pun. Tapi datang juga. Ada yang datang masjid, pergi tandas. Tak masuk masjid. Masa tu baca khutbah. Pagi betul-betul, 20 minit lah. Jangan panjang. Tuan-tuan, sila masuk masjid. Dia tu try sekali. Panggil sekali. InsyaAllah tuan-tuan. Saya pernah baca khutbah macam tu tuan-tuan di Sungai Buloh. Kan? Lepas itaqullah, tuan-tuan, jangan tidur. Suara saya kuat. Kebanyakan pegawai kerajaan, dia orang duduk tepi-tepi tu lena semua. Dia yang duduk tepi-tepi tu pegawai kerajaan tu ataupun pencen pegawai kerajaan. Sebab dia parking tempat tu siap dah. Saya naik-naik, saya kuatkan suara. Lepas itaqullah, tuan-tuan, jangan tidur. Ada seorang pakcik tu duduk lena. Dia datang pukul 11. Pencen dah. Saya kata, jangan tidur. Terkejut. Terus bangun-bangun dengan mata merah. Kuang ajar. Lepas tu dia start kereta balik terus tuan-tuan. Pakcik tu kuang ajar betul lah tuan-tuan. Ni memang main peranan. Nabi ni, ihmar ainahu. Baca khutbah, merah mata. Wa ala sautuhu, tinggi suara. Kita jangan merah mata, tinggikan suara. Mana yang nak tekan tu? Tuan-tuan, kita masuk rumah Allah, tolong jaga kasut kita letak elok-elok. Tuan-tuan, ingat tak masjid terbaik, yang ketiga terbaik Malaysia, Masjid Bertam Indah. Jamaah mereka di educate. Educate macam mana? Nak masuk tu, parking elok. Parking elok. Ni kasut Taman Medan, alhamdulillah. Aku di bawah, depa letak atas aku penuh. Mana disiplin kita orang Islam? Tuan-tuan, mana disiplin? Ni khutbah ni kena bagi tahu. Tuan-tuan, kita ni orang Islam, disiplinnya sangat penting. Tolong jaga kasut kita bagi parking elok. Stress sekali kan? Kalau kasut boleh parking elok, tengoklah orang Islam kita lebih disiplin, lebih hebat. Kita semua ada, tuan-tuan, nak makan ada, nak tidur ada, nak berak ada, nak buat apa? Nak masuk masjid ada, semua dah ada disiplin dah. Semua daripada Nabi. Mana ada agama macam ni? Tapi kita tak nak buat, bang. Dijumpa tiap-tiap minggu dengan khutbah. Kemudian jumpa pula setiap tahun dua kali dengan khutbah raya dan khutbah ayah haji. Kemudian jumpa pula setiap tahun seluruh umat Islam. Di mana? Wukuf di Padang Arafah. Tapi mana umat Islam? Hoi! Taman Midan, bangun. Satukan dengan ekonomi kita. Hijrahlah tuan-tuan. Kita beli barangan orang Islam dulu. Kita beli, ekonomi meningkat, orang Islam akan naik, tak rugi bang. Kalaulah tuan-tuan nak beli, pergi kedai orang bukan Islam, cari barangan orang Islam.
Barangan makanan, makanan. Makanan, biar makanan itu orang Islam punya, garanti halal. Jangan pula datang jumpa saya, ustaz-ustaz, ada tak paku halal? Paku jangan datang. Paku tuan-tuan, belilah kedai mana pun. Makanan, nasi, beras, cari yang halal. Orang Islam punya. Kalau pergi kedai orang bukan Islam, beli yang barangan orang Islam. Banyak tuan-tuan, sekarang ni tuan-tuan, baru tubuh seminggu. Persatuan Ekonomi Muslim, 1.5 juta dah ahli dia. Kami dalam tu lah tuan-tuan, dalam tu. Ada masalah, barangan orang Islam tak dibeli. Masuk dalam tu, orang Islam cepat ambil tindakan. 1.5 juta. Tuan-tuan cari dalam tu. Grup, WhatsApp group, persatuan Facebook, Persatuan Ekonomi Islam. 1.5 juta dalam masa seminggu ditubuhkan. Alhamdulillah sekarang ni, baru ni, ada cili daripada Kuala Kansar. Satu hari satu tan, dia orang tak nak beli ni, orang Islam punya. Dia masuk dalam tu, dalam masa 2 jam. Ada pasaraya orang Islam, cover tuan-tuan. Tengok, hebat orang Islam kita. Baru saya tahu tuan-tuan, rupanya kicap orang Islam ni cukup banyak. Kampung saya ada 2 kilang. Kicap kampung saya pun tak tahu. Pergi tengok, ya, satu nama Hayati, satu nama Edi. Rupanya kampung saya ada 2, kami tak tahu tuan-tuan. Sekarang bila masuk, baru tahu, rupanya orang Islam punya dahsyat tuan-tuan. Kita tak nampak. Bangun tuan-tuan. Sebab tu khutbah ni bagi elok, bagi power. Kan? Baca-baca khutbah juga. Tambahlah sikit kan. Alhamdulillah. Ini alhamdulillah. Kalau di bendang, tuan-tuan jangan lupa tabur baja. Tabur baja tuan-tuan, cerita pasal baja. Cerita sikit. Marilah kita bangun. Kita perkukuhkan ekonomi kita dengan memberi barangan orang Islam. Tuan-tuan. Woi! Ha, terkoh macam tu. InsyaAllah. Ini alhamdulillah. Bersyukur kita kepada Allah. Yang leno terai sekali, bagi power sikit kan. Sebab khutbah ni semua orang datang. Kecuali makcik yang tak datang. Ha, makcik jangan duk datang lah. Semua orang datang. Perempuan penuh, kita tak semayang. Lah kali depa jadi imam tuan-tuan. Sebab tu tuan-tuan yang dikasih rahmat ya Allah, itulah yang kita buat. Ustaz bagi tahu saya, nak hijrah apa? Tajuk kan? Nak hijrah apa? Bang, yang ada ilmu tambah ilmu. Yang tak ada ilmu belajar. Jangan duduk saja. Yang dah jadi elok tu, banyak zikir, banyak baca Quran. Jangan lupa ni tambah ibadat. Inilah bekal kita di akhirat. Saya 51 dah. Kawan ramai dah meninggal. Tu pun termenung lagi tuan-tuan duduk fikir malam-malam. Apa aku nak bawa ni masuk alam barzah? Tuan-tuan tak fikirkah tuan-tuan yang umur 50 ni? Tu pun tidur kadang tak lena. Ya Allah, aku duduk ceramah ni. Aku tak buat pun kadang-kadang. Kadang-kadang terlupa tuan-tuan buat sunat kadang. Fikir juga, ya aku boleh masuk syurga kan ni? Fikir, tuan-tuan tak fikir kan? Kadang-kadang ada yang umur 60-70. Macam jamin syurga. Pakcik, saya syurga dah. Quran baca tak? Tak baca. Semayang tak? Semayang. Semayang apa? Waktu lah. Tu pun berasa saya syurga. Syurga kepala otak. Dia ingat syurga tu dia punya. Sebab tu bang, buatlah amalan ni apa yang boleh kita buat. Kurang-kurangnya tuan-tuan, buat sedekah. Sedekah banyak. Sedekah ni tak perlu ambil wudu. Tuan-tuan kan, kadang-kadang kita nak sembahyang malas. Ha? Duit ada, sedekah. Sedekah tak perlu wudu. Sedekah tak perlu tutup aurat. Tuan-tuan telanjang pun boleh. Duduk dalam jamban kan. Boleh sedekah, pakai handset. Betul tak? Pakai handset, duduk dalam jamban. Oh, Ustaz Abdullah Khairi, ambil nombor account. Berapa ketul jatuh, itulah tuan-tuan kena kira. 5 ketul, seketul RM10, RM50. Dalam jamban boleh buat pahala. Sedekah, tak perlu wuduk, tak tutup aurat pun boleh. Semua pakai online. Bang, jangan tinggal setiap hari kita. Kalau tak boleh buat ibadat solat, sunat, buat sedekah. Kalau tak boleh juga, jangan lupa zikrullah. Zikrullah lah duduk, tak tahu nak sedekah, duit pun tak ada. La ilaha illallah. Kalimah ini yang saya bagi tahu boleh sebut masa saat mati. La ilaha illallah. Kalimah lain tak boleh sebut. Tapi masa hidup tak pernah sebut, mati boleh sebut tak? Tak ada harapan. Abang, buka mulut. Ha, sebut. La. Ha, nak mati lah tu. Ha, dekat dah tu. Sebutlah. Zikrullah paling mudah. Paling-paling simple sekali tuan-tuan. Tuan-tuan nak hijrah apa? Tuan-tuan kena ingat doa dekat mak ayah banyak, buat baiklah.
Buat baik dengan mak ayah, murah rezeki, Allah tolong segala-galanya. Saya ada ayah, ayah masih hidup 84. Alhamdulillah. Dia katalah apa pun, aku tak akan melawan. Hari dapat laksa, terus naik kereta beli laksa. Katalah apa pun. Hari hari ini nak makan ikan sepat, aku cari sampai dapat. Layan macam tu. Hari aku nak pergi Mesir, aku cari sampai boleh juga. Tapi teruk lah. Bawa juga. Sebutlah abang. Sebab apa? Rupa-rupanya tuan-tuan murah rezeki. Sementara mak ayah ada lah. Mak tak ada dah, tapi ayah ada. Tapi murah rezeki ya tuan-tuan. Ayah masih hidup. Alhamdulillah lah, boleh entertain. Bangun pagi, pergi jumpa. Kalau ada lah, ayah, ini nak makan tak? Nak lah. Terus bawa kereta, pergi makan. Dia senyum seronok. Murah rezeki tuan-tuan. Tapi kalau tak ada, tuan-tuan jangan lupa doa banyak-banyak. Rabbil fili wali walidayya warhamhuma kama rabbayani saghira. Dia duk menanti doa tuan-tuan sekarang. Sebab Nabi kata waladun salihun yada'ulah. Anak yang soleh yang duk doa. Tuan-tuan doa dah. Doa bang, rabbil fili wali walidayya warhamhuma kama rabbayani saghira. Nu sono mak ayah kita tu. Ataupun tuan-tuan doa, Allahumma ja'al qabrahu raudatan min riyadil jinan wa la taj'al qabrahu faran min hufarin niran. Jadikan kuburnya ni tuan-tuan, ni taman-taman syurga, bukan lubang neraka. Kalau tak boleh bahasa Arab Melayu, duk nanti tuan-tuan tu. Tuan-tuan murah rezeki, panjang umur insya-Allah. Tuan-tuan sihat tubuh badan. Bang, hijrah buat benda baik. Jangan tangguh. Mana nak tahu keluar masjid ni Allah ambil nyawa kita. Memang 51 bang. Macam-macam penyakit ada. Nampak ya. Sihat, nampak sihatlah, duk derekah orang. Jangan tanya. Tuan-tuan bawa tuan-tuan blood pressure, akulah dia. Tuan-tuan bawa cek kencing manis, akulah dia. Sembang derah ya tuan-tuan. Sebab tu duk fikir, banyak penyakit aku ni. Kan? Tuan-tuan renunglah. Saya pun renung. Ni ustaz ni, kadang tak boleh tidur tuan-tuan. Apa aku nak bawa ni, nak bertemu dengan Tuhan aku ni. Kadang-kadang kata, Tuhan tu takut apa, dia menciptakan kita. Dia lah, dia nak masuk dalam tu, kita duk nampak kan. Eh, apa nak bawa ni? Allahuakbar. Bang, insyaAllah 9 lebih dah tu. 9.40, 36, 37. Saya jumpa lagi dua kali dah saya datang ni. Okey, okey no? Ni kau tak ada politik malam ni. Ni kau okey dah tu. Ustaz dah beritahu dah. Jangan. Tak ada politik. InsyaAllah tak ada politik. Tapi dekat dengan PRU 15, hampa jangan panggil. Panggil aku balun tu ni. Aku tak kira. Loh ni tapis sikit lah tuan-tuan. Sekarang pun dah okey dah perpaduan ummah tu nampak. Semalam tadi saya pun ada di situ lah menangis tuan-tuan. Kita bergaduh lama dah. Tapi bila dibaca tu kan, sebab semua sebab. Menangis tuan-tuan. Tuan-tuan akan rasa suasana. Kita bergaduh lama dah. Bergaduh bukan kerana apa pun politik ya, betul tak? Sebenarnya kita persamaan kita cukup banyak. Kita sembah kiblat yang satu, kita duduk masjid yang satu. Kita pakai baju yang sama, baju Melayu. Kita sujud pada Allah yang satu. Banyak persamaan kita, tapi kita cari perbezaan. Itu yang susah kita. Bila disebut tuan-tuan piagam tu, menangis semua dalam tu. Siapa yang duduk dalam tu tahu. Sebab saya ya Allah bergaduh 62 tahun. Boleh bersatu. Hebat orang Islam kita. Jadi insya-Allah tuan-tuan, kita duduk ramai-ramai bersatulah. Untuk apa? Untuk naikkan kita orang Islam ni. Tak rugi orang Islam bila naik. Kan? Kecuali dia tak nak, dia tak mau, kita tak boleh kata apalah. Saya mohon maaf jika ada silap dan salah lah. Insya-Allah kita jumpa lagi. Tuan-tuan, hijrahlah pada diri kita. Tak boleh buat, buat yang sikit. Ingat, tapi yang penting istiqamah. Bila istiqamah, Allah kata, summa istaqamu. Siapa istiqamah ni dia buat ibadat? Tatanazzalu alaihimul malaikah. Dia nak mati esok, malaikat akan turun duduk sebelah dia. Apa malaikat kata? Tatanazzalu alaihimul malaikah. Alla takhafu wa la tahzanu. Malaikat akan duduk sebelah dia. Jangan takut, dia kata. Jangan susah hati. Alla takhafu wa la tahzanu. Wa abshiru bil jannah. Siapa istiqamah buat ibadat, malaikat turun dia kata apa? Malaikat kata kepada kita nak mati ni, jangan takut, jangan susah hati. Akan diberitahu, Allah bagi tahu dekat kamu syurga. Syurga. Jadi insya-Allah lah istiqamahlah. Kita jumpa lagi. Yang baik berallah, yang lemah kelemahan saya. Aku qauli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.